Okey, uh, semua dah boleh nampak eh. Alright, semua dah masuk rasanya. Uh, okay Okey, uh, rasanya dah boleh mula. Okey, okay, thank you. Semua okay nampak slide back right, tu look, eh. Alright. Dah okay, boleh mula eh. Saya, sekejap eh. Nak check uh, audio ni. Sekejap nak, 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 nak. I'll you. Okay, dah. Should be okay lah. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, nama saya Abah Furkon. Uh, CFBR, Respe Investment Bank Investor Taipan. hari ini kita sambung Uh, siri webinar kita yang kedua hari Ahad 4 September 2016 ah uh, asas pengenalan pasaran hadapan komuniti FCPO juga uh, semalam kita dah buat uh, satu uh, asas as a seminar yang pertama webinar so hari ni uh, kita cover eh okey ini antara yang kita cover inilah tak banyak tapi uh, dia nak go through one by one tu and then kemungkinan saya ada expect saya expect soalan ada banyak lah nanti ah kejap eh apa tu api chatting apa lah api hey. yang tak ada bila boleh dapat Uh, susah nak jangka sebab Account pun Belum Tak apa nanti aku reply Belum belum ni lagi Belum sampai lagi Account balik dekat aku So Belum dalam proses pun lagi Alright uh, nanti, nanti, nanti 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 aku PM Okay uh, Alright uh, So tapi kalau semua dah ready, especially dalam one, one, one week tu memang boleh settle lah terus dapat chart hmm. Okay, uh, hari ni kita cover uh, Siri Webinar kita yang kedua Hari ni kita cover uh, Global J Trader punya platform uh, Kita go through macam mana cara nak install dan sebagainya uh, And then uh, Kita Saya akan login dan kita akan tengok macam mana uh, Global J Trader platform ni berfungsi Uh, macam mana kat mana nak masuk kat mana nak in order kat mana nak tengok order dan sebagainya lah uh, and then kita akan go through jenis-jenis order jenis order dalam jenis order ni ada banyak eh tapi kita tak lah ambil FAK lah yang order-order yang banyak iceberg pun semua tu kita abaikan lah kita ambil part yang basic yang memang selalu pakai 4 tahun 4 ni je lah cukup uh, market limit uh, stop dengan stop limit Uh, tu dah cukup, saya so, akan explain in detail uh, kat mana nak nak, nak nak guna, macam mana nak guna uh, kenapa kena pakai order tu dan uh, apa dia punya advantage dan disadvantage dia lah okay, uh, then yang ketiga terminology CPO ni ada banyak lah, kadang-kadang baksa tu yang kita gunakan dalam financial ni, lain-lain sikit so, bila short form tu dia ini tak ada apa sangat pun, just macam bila orang type cakap, kadang-kadang kita tak faham dia gunakan uh, short form breakout ke CFBR ke apa benda ni kan juga kan so saya akan explain apa benda tu semua and then last sekali saya buka account lah ah uh, okay, okey okey ah uh, memang dah alright so yang pertama jika okey global trade trader yang ni yang saya explain ni dari perspektif yang buka account dengan RHB Investment Bank yang dia pakai Global Jet Trader. Uh, yang lain, even kalau broker lain pakai Jet Trader ke ataupun you pakai platform lain ke, uh, tak cover lah. Kita, tak, kita, pun tak sure macam mana sistem yang lain tu. So, yang ni kalau uh, you dah buka account futures, uh, you akan dapat satu email jika dah activate uh, you punya DMA online lah. Dan uh, dia akan bagi satu link Link yang macam atas ni Which is trading platform uh, There are a few uh, type of uh, Apa nama platform So you pilih yang ni PTA Trader uh, Bila you nak download Ambil download global PTA Trader Jangan download busa PTA Trader Kenapa? Sebab kalau you download busa PTA Trader You boleh nampak lokal market saja CPU tapi untungnya bila you download global pty agent trader uh, memang memang ada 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 uh, buka account pun ada ada spesifikasi dia lah yang lain berbeza dengan saya memang semua global saja you boleh nampak crude oil soya uh, copper dan sebagainya so you nak trade semua produk semua yang global punya pun tak ada masalah Uh, kalau yang busa memang just busa je lah. Uh, 100% yang lain saya semua pakai global. Tak ada yang pakai busa. Uh, sebab benda yang sama. Uh, benda yang sama then you dapat more. So, better kita ambil yang more kan. Okay. Dia punya spesifikasi, uh, uh, spesifikasi berapa apa? Requirement untuk install global jet trader ni. Uh, pastikan you, pakai, you pakai window XP and above. Uh, PC 2 core 2.0 GHz or higher RAM 2 GB ke atas lah So kata-kata rasanya kalau laptop ke PC sekarang memang Benda ni memang lepas lah Requirement ni tak, tak adalah berat mana pun Habis pun 50 MB je Dia nak free space And then yang paling penting sekali Java So kita nak Java at least version 1.60 ke atas Uh, Java ni penting. Kalau you tak install Java dulu, you memang nak pening lah masa nak masa nak masa nak download tu. Masa masa nak apa ni dia dia ada problem sikit lah So pastikan Java tu ada dulu lah. Eh, uh, jap eh. Siapa ni Windows on Mac boleh tak? Ah, uh, Encik Aznan. Rasanya memang Windows saja, Mac tak boleh. Ah. Uh. Sebab sebelum ni pun ada yang dah pernah tanya, saya dah check dengan uh, bahagian IT kita orang memang uh, window. Tapi biasanya Mac ada, biasanya ada dua, you boleh tukar kepada window punya ni sekali kan. Tak tahulah yang tu. Tapi memang so far window saja. Okay. Uh, so once you dah click download global PTA JT, dia, dia akan keluar yang bawah ni. PTA yang sekarang current latest version adalah PTA 1.8. 0.5 global trader uh, you boleh klik uh, apa nama warna merah ni global trader english global futures bila you klik nanti dia akan keluar uh, nanti saya tunjuk and then ada juga user my user manual kalau ini you nak baca lebih detail lah ini sangat dia dia cerita lagi detail macam mana even you nak bo sound ke apa semua Nah ini terpulang kalau rasa nak rajin nak baca uh, semua nak tahu everything boleh baca lah. Okey. Bila you dah uh, pergi dekat sini, uh, ok ni antara muka dia tapi sebelum tu bila you dah klik uh, global trader ni dia akan keluar macam ni eh. Sekejap. Dia akan keluar, ok saya tunjuk contoh bila you klik dia akan keluar kat bawah ni. Uh, this type of file can harm your computer. Do you want to keep RHBSK test uh, HK task uh, EN so you kena tekan keep ah kalau you discard dia tak, tak install lah so once you tekan keep uh, dia akan uh, muat turun lah dia akan muat turun download and start to verify you punya java uh, sebab sebab tu penting ada java sebab kalau tak ada java dia akan stuck dekat situ so bila dia dah start verify you punya java dan tak ada masalah you akan nampak You akan nampak ni. Okay, you akan nampak ikon ni dekat you punya desktop. Okay. Okay, you dah nampak ikon ni dekat you punya desktop. You just double click. Dia akan keluar. Uh, ini, ini dia akan keluar macam ni lah ah uh, tak apa ni ni just saya go through dulu nanti saya akan tunjuk bila dah tekan ikon tu macam ni login oh. dan semua tu itu isi dia tunjuk satu account. Jadi uh. okay, antara muka antara muka dia trader lah. Ah uh, dia punya yang depan so bila you dah buka hot codes dia you boleh letak produk-produk uh, saya -produk, uh, nak add code contract dan sebagainya saya tunjuk je lah lagi. Ini uh, kita brief tunjuk je dulu okey. Ah uh, dekat dia punya status ah uh, working order order yang dah done dan uh, ni contoh seorang ah uh, Uh, trader yang trade soya oil dengan comex copper ah macam itulah position dia dia kurang ah uh, dia, dia punya position uh, yang you boleh tengok ah uh, nama dia rahsia kan ya eh? <laughs> ni hari Jumaat dia punya profit uh, seorang trader ni trade comex uh, copper dengan uh, uh, soya oil okey uh, itu antaranya And then, uh, bila you buka trade ticket, nanti saya tunjuk kat mana nak buka trade ticket tu, dia dah keluar semua siap-siap exchange BMD. BMD adalah uh, Bursa Malaysia Derivative Bulan Contract Commodity, uh, apa, apa, sorry, uh, dia punya type, commodity, CPO bulan kontrak uh, Oktober 15 untuk uh, order type dia apa kat sini lah you boleh tukar order type dan sebagainya bilangan lot uh, ni kalau nak trade uh, 10, 10 lot ke 20 lot ke uh, kat sini lah kita adjust ataupun dekat sebelah kanan ni pun boleh kononnya kalau nak lajulah you trade 20 dia tukar 20 keluar so tak payah nak type lagi tak payah nak tekan ni satu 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 naik uh, ok ini kalau nak buy kalau betul dah confirm buy je Uh, kalau you nak tukar change to sell, let's say you nak sell, just click change to sell. Dia akan keluar warna merah. You kena ingat, color warna biru untuk buy, color warna merah untuk sell. Okay. Uh, apa nama... Uh, okay, yang bawah-bawah ni jangan piling. Uh, yang ni cara nak tengok margin sebenarnya. Okay, kalau untuk ACPO masa ni... Uh, 2015 punya lah, so margin mungkin dah so, bila you click 10 lot, dia tunjuk margin tu 10 lot kalau, uh, satu-satulah uh, dia akan tambah, dia akan totalkan uh, open dengan close, jangan uh, besar, sebab benda ni semua auto, so tak payah nak adjust, uh, yang ni pun sama, auto, create native ni, saya tak nak dah lah, sebab nanti you confused uh, benda tu tak penting pun, less kalau kata You nak tahu apa dia, PM je lah, saya, nanti saya beritahu macam mana untuk apa, uh, benda tu so far tak payah ambil jauh lagi uh, sama juga, ini antara muka je trader sekiranya butang change to sell, yang tadi uh, buy kan, so bila kita tekan change to sell dia keluar warna merah macam ni lah, tiada perbezaan lain kecuali buy dengan sell tu je, uh, so dia benda yang sama Okay, so sekarang kita try uh, login ambil bila you click bila you click uh, PTA Global Budget Trader ni double click dia akan keluar ni lah ok dia akan keluar ni so untuk Sesiapa yang login untuk kali pertama eh, kena setting dekat advance ni, you kena tukar trade type ni kepada manual and then trader location pastikan tukar kepada Malaysia lah Ah, uh, so ini untuk pertama kali ya so yang lain-lain tak payah usik uh, yang on logout ni kita pulang pada anda, anda nak pilih macam mana sebab kalau you ada order yang you rasa you tak comfortable ada order tinggal dekat dalam ni untuk stop loss ke apa ke tak nak sebab tak monitor pastikan pull all order lah, so dia akan automatic before log out dia akan tanya you question untuk apa, -apa tu lah, kalau tak pun you just leave order lah pastikan you ingat tu je, tak ada benda uh, and then, login pertama kali uh, you kena call untuk dapatkan first time password okay? dia akan bagi satu email nombor untuk dihubungi owner account akan call center untuk dapatkan first password so dia dah bagi password, contoh uh, password tu ABC1234 1, 2, 3, 4 contoh. Okay, you just pertama kali nak login tu lah, akan minta tukar. You nak tukar, you tekan yang titik, titik, titik ni. Ramai orang tak perasan ni cara nak tukar password. Kadang-kadang dah expired pun password dia, dia. Dia, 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 dia kata macam, oh saya dah tak boleh login. Sebenarnya, sistem prompt untuk tukar password je. So, bila nak tukar, just klik titik-titik ni titik je. Sebab dia tak nampak, dia kecil. Ya, ha, itu masalah yang kalau baru-baru, biasanya akan tanya macam tu lah. So, tak ada masalah saya just suruh tekan tiga ni so password masukkan password yang yang dia bagi you just tukar yang password kemudian password yang you you ingat sendiri okey so sekarang kita cuba in So, bila dah login, dia akan keluar ini sahaja. Okay? Jangan keluar ini sahaja. Kosong. Yang lain tak ada, tak nampak. Alamak, apa benda ni? Ini je ke keluar kan? kan? Okay, tak apa. So, yang pertama sekali, you boleh terus nak pergi new, nak tambah kontrak dan sebagainya. Tapi, pertama kali saya suggest untuk pergi setting sekejap. You pergi setting you pergi kepada general uh, sorry uh, you pergi kepada hot quotes. eh sorry sorry kat position position ah uh, okey you enable local uh, currency okey benda ni kalau you tak enable nanti you tak boleh tukar you, you punya je, trader punya position dia akan nampak dalam USD je ah uh, dia punya equity total equity So, bila you tukar enable local currency, you boleh pilih RM ke uh, rasa nak banyak, boleh pilih rupiah. Ya, semua dia akan nampak. Dia akan reflect dalam ringgit juga. So, you boleh tengok dalam dua currency lah. Uh, okay. So, yang ni saya dah memang dah enable. So, and then you pergi kepada new. Once you click new, dia akan keluar satu new window macam ni. Okay. New window macam ni. Okay. okay, dia akan keluar ni window macam ni so dia kosong tak ada apa dia ada saya ada account new saja lepas tu kosong so dekat sini uh, untuk permulaan ni you kena tambah kontrak lah so you nak kena tambah kontrak dekat positif ni dekat tambah ni just tambah kalau BMD BMD uh, CPO futures lepas tu kontrak sekarang November just tambah November ok sekarang ni information tak ada lah sebab uh, market tutup uh, tapi kalau information ada yang ada bid volume, bid, offer, offer volume last market status and net. So benda ni information yang agak sikit. So saya suka tambah information tu sekejap eh. Saya tunjuk macam ni. Sebelum tu you boleh tambah line banyak-banyak bagi tekan ni. Dia kata add blank blank page. So bila you tambah contract lain pun tak nampak pening sangat. You boleh jarak-jarakkan dia. Boleh gerakkan dia. Turun naik. Okay, saya suka tambah additional information. So, additional information ni, you nak tambah, you right click dekat header ni eh. Ha, uh, header ni, you right click, you pergi select column. So, bila you select column, so, any information yang you nak, you boleh click. Ha, uh, tapi, jangan mengarut sangat klik semua lah. So, click yang mana yang rasa penting lah. So, bagi saya, bit volume, price, uh, semua ni penting. Okay, last rated price, of course, penting. Last rated volume, uh, penting jugalah ah uh, lepas tu uh, low and high of course penting opening uh, boleh kalau nak ni so saya tak tak tak, tak. ni sangat opening boleh lah opening closing tu saya tak ambil closing price saya ambil uh, change ah uh, sekejap total trade volume yes change ah uh, yesterday daily settlement price uh, dia tak ambil daripada change yesterday punya price dia ambil daily settlement daily settlement ni dia ada kiraan dia yang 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 beza dia tak banyak lah satu dua point dia biasanya yang ambil daily closing pun tak ada masalah so jangan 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 pening lah ini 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 additional information saja kalau kata nak tambah tambah kalau tak, tak nak tak apa uh, okay. So kalau rasa nak tengok market status tak nak tahu market tengah buka ke pre open ke apa semua better you click market status uh, market status lah so nanti kalau uh, closing dia tulis uh, closing lah uh, kalau apa market open dia akan tulis open lah uh, so you nak tengok net position by order pun boleh saya tak nak tengok kat ni saya suka tengok kat ICM sini so yang lain-lain ni imply apa semua ni ya so tak ada lah ok so ah uh, tu je kalau awak tanya uh, kalau you tanya saya punya saya ambil information ni je so saya kita apply kita klik ok so dia agak kadang-kadang uh, bila terlebih you you kena adjust tarik-tarik sikit kalau tak dia tak muat uh, so you just size column to fit the window nanti dia akan compact boleh ah uh, dia tak nampak betul gabu sangat ini pun even, even you boleh adjust lah tarik-tarik lah nak bagi nampak information tu cantik sikit okay Setelah tu ok kalau rasa macam kecil lah tak nampak ke apa you boleh tambah ah uh, you boleh change font lah, change font bulkan ke, besarkan sikit So, apply. Like, baru terang sikit mata. Okay. Saya ni rabun sikit. So, biar, biar, biar besar biar terang. Lagi senang. Okay. Uh, so, ini settle. Untuk you tambah kontrak, macam tu. Untuk you buang kontrak, they say, they say lah kita nak masuk kepada December punya kontrak eh hari ni 16 hari bulan September oh 16 hari bulan September kita dah trade kontrak baru bulan Disember macam siapa yang tahu dah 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 dah, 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 dah faham webinar semalam and should be know lah how to calculate how to uh, tukar bulan bila dan sebagainya dia trade bulan yang ketiga kan sekarang November contoh sekarang hari ni 16 September so kita dah tukar kepada Disember punya kontrak so yang November ni kita je, buang lah jangan tinggal eh jangan tinggal dekat sini bila kita tinggal kadang-kadang bila time rasa macam uh, nak masuk market tu gopoh sangat tiba-tiba macam dapat hint apa sifu Afi bagi kata bullish hari ni buy buka-buka je trader terus klik terus buy rupanya terbuy kontrak November ah problem lah kalau November tu jadi second month lagi okey lagi lah you masih ada peluang kalau masuk spot month tengok lah kalau spot month tu dah betul-betul dah dekat expired you parah sikit lah so better keluar so biar tinggalkan satu je cukup ah So ini pun kalau dah nak dan nak tukar kepada uh, Januari 2017 pula Buang juga Disember 16 ni supaya you tak buat silap Macam saya cakap kalau rasa risau sangat takut sangat buat je alert tiap-tiap 15 bulan tu Dekat dalam uh, alam you uh, Okay tu kalau nak tambah uh, Itu kalau untuk kontrak Disember eh uh, contract disable pula CPO. So kalau you nak tambah soya contoh, saya tunjuklah sekali untuk nak tambah soya. Ini BMD adalah busa Malaysia Derivative. Kalau soya dia dekat CME Seaboard, dia under soya oil. So you click kalau soya sekarang dia trade uh, October. Okay. So, bahagian dia lain sikit, contract man CPU dengan foreign dia lain sikit. Ya ni no problem. Kalau you nak rasa betul-betul you rasa nak trade juga soya ke, raw oil ke, boleh tanya saya personally atau in futures mungkin saya akan buat uh, apa nama webinar-webinar uh, untuk special pasal Co-Oil sahajakah, saja ke, macam mana cara kiraan dan sebagainya, macam mana nak tengok kontrak tamat dan sebagainya. Ada lain sikit dia ada cara nak tengok dekat website CMB dan sebagainya. Tapi untuk forum memang biasa kalau klien saya, saya akan bagi alert lah. Uh, bila kontrak tu dah nak expire, bila you kena tukar dan sebagainya. Ini you ada broadcast. Uh, okay. So tu kalau soya. Kalau... Uh, copper ah dekat sini so copper yang bulan aktif December ah yang ini kalau you tak sure you boleh tengok juga dekat ah, investing.com. Kontrak apa yang dia active ah itu pun boleh juga jadi kan reference ah, tapi kadang-kadang yang RSVP dia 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 3 hari sebelum dia orang tukar kontrak kita dah ah, tukar dululah awal sikit so that's why saya akan bagi notification tu Uh, then you akan dapat email juga kalau you hold lah <coughs> uh, ok uh, tu kalau copper kalau crude oil you tengok physical crude SP ni jangan eh SP ni untuk spread so you tengok PYS crude physical crude so crude oil also October. ok uh, so itulah antara contract yang you boleh masuk ada lagi yang ada lain-lain kalau you nak explore boleh explore lah so ini yang antara comments lah ok uh, untuk nak tengok uh, queue you boleh double click untuk tengok bit and ask sampai 5 5, 5 bit dengan 05 over ke bawah dan ke atas uh, ini tak nampak lah sebab market tutup sama juga so you double click you nampak lah yang Q5 ke bawah dengan Q5 ke atas kalau tak you, you boleh tengok dekat reflector. Okay, reflector ni, kegunaan dia, uh, saya suggest, better, tak payah pakai lah. You pakai order tip biasa je, nanti yang saya akan uh, tunjuk. Saya akan share. Yang ni, just kalau you, yang ni untuk, takut you, you confused. Okay, takut you confused. Sebab, you salah key in kat sini, order boleh jadi market, uh, dan sebagainya. Sebab, dia semua total overall, dia limit order. Uh, kalau buy, kita key in, buy sebelah sini, bawah, sell sebelah sini, atas, sell limit, buy limit. Uh, tapi kalau you buy dekat sini, you confirm, dia akan jadi buy on market. Uh, so, nanti you tersalah. So, better tak payah. Unless kalau you nak tengok queue saja. Macam, oh, harga RM2,555, berapa orang queue, berapa lot queue kat sini, kat sini, kat sini. Ah, itu uh, terpulang. Ah, itu boleh. Tapi kat sini pun senang, boleh tengok. You boleh double click. Ah, uh, so, reflector ni sebenarnya untuk umur people yang trade scalping sebenarnya, dia nak laju masuk keluar dia nak adjust kat sini, so bagi saya aa, uh, you nak explore boleh uh, tapi better, better pakai order yang trade yang tadi yang dia keluar trade tiket tu ok, aa, uh, untuk uh, hold quotes habis kita cover hold quotes ni, untuk nak masuk order Okay, tu nak masuk order. Bila you tak tekan kontrak, dekat sini warna hijau, dia kab, orang kata apa? Kabur, kabur. Ha. Dia tak nampak. Dia tak boleh nak tekan. Tapi kalau you klik kontrak, bila you klik trade, dia akan keluar trade tiket macam ni. Okay jadi so, dia dia dah ada siap-siap sebab you click contract BMD dia akan keluar BMD dia akan keluar CPO dia akan keluar terus contract December 16 so you tak payah adjust banyak you just adjust order type uh, lot uh, price uh, dan dan buy atau sell lah tu saja uh, kalau you tak tekan uh, kalau you tak tekan contract dia tak keluar sama juga dengan uh, soya ke apa semua bila you click trade dia akan keluar siap-siap Dekat sini Exchange dia apa semua Adjust adjust order the type Not dengan price saja Okay So kalau nak buy Memang You akan tengok Warna biru Kalau nak sell Dia akan jadi warna Merah So jangan Salah ha. So pastikan Kalau you nak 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 tutup position pun Pastikan you check position dulu Okay buy Buy Ada nah, position buy Maknanya you nak tutup position You kena sell lah Ha, uh, then pergi buy lagi je lagi jadi tambah position. Unless uh, kalau nak betul-betul nak masuk dua lot, nak tambah position is different things lah kan. Ha, uh, alright, okay. Uh, okay, so kalau macam order type nak tukar tadi, order type ada banyak kan kalau tengok. Okay, kita tengok sikit. Ada ghost lah, ada iceberg lah, FAK, feel, OK, FOK uh, dan sebagainya. So pening-pening sikit. Uh, so tak apa. Kita pakai Ingat eh, nanti saya akan cover uh, empat tu, kita pakai limit order. Uh, stop limit atau stop. Okay, dengan market. Market, market dia tak ada. Uh, price pun nanti dia jadi kelabu, tak ada isi lah. Sebab dia ambil market price dia. Okay. Tu je, empat order yang kalau nak tukar, uh, nak tukar-tukar, yang nak pakai. So jangan pening kalau tengok order banyak-banyak ni Ah, uh, You boleh juga pilih you say, limit tadi kan you nak pilih GTC atau GTD GTC stop Ah, uh, GTC dengan GTD pun saya akan explain Yang tu tak ada masalah GTC ni good till good till cancel GTD ni good till date So biasanya kita tak pakai good till date pun pakai GTC je As long as you order tu you nak ada kat situ Selagi you belum cancel you pakai GTC Kalau tak order tu elite for one day je lah Lepas uh, market tutup order tu akan batal you kena key in lagi. Macam semalam ada seorang ada tanya soalan. Okay, tu je cara bila you nak buy or sell, uh, ni tak apa. Ini tak boleh buy kalau tak. Dia, dia jadi kabur kalau you tak tekan lot. So, bila you tekan lot, lot baru dia keluar buy. Okay, market. Market close. Market, uh, ni pun, ini, ini because uh, ini actually account error. Okay, so dia punya margin memang banyak <laughs> Okey, uh, sekejap saya ada dengar Ini audio Mana datang oh? Okay. okay. Siapa ada on uh, Mic ke apa ke Minta tolong tutup Ah, uh, Okey, dah tak dengar dah Okay, tu je untuk uh, order. Uh, then kita akan, akan, akan apa, order type is different thing. Sekejap lagi kita akan go through macam mana nak masuk order uh, type yang different tu. Bila you masuk order, okay, ni next, next tab yang kita akan pergi. Tab yang penting, you tengok hold quote, quotes, status dengan position je. Ni metric report, account strategies ni abaikan lah, tak ada apa pun. So, yang paling penting hold quote, quotes tadi, itu yang yang kita cover Status ni, okay, sama juga ini kalau you nak adjust uh, select column you right click dekat dia punya header nak tambah more information ke apa ke uh, bila you queue you sell limit you buy limit you gtc stop you stop limit semua dekat sini dia akan jadi working order dia akan keluar dekat sini dia order-order yang belum match dia working dia ada dalam market dia ada dalam sistem tapi dia tak match lagi so, yang dekat bawah ni complete complete ni adalah order-order yang dah fill uh, yang dah match ataupun order yang berstatus C, C tu cancel uh, ataupun order yang berstatus R, R tu rejected. Uh, dia akan beritahu lah reject sebab apa, you, you boleh klik, you tengok detail. Uh, sekarang sebab kosong lah, tak ada apa-apa. Uh, atau, ah, uh, yalah, C cancel. Kalau order yang dekat sini, you cancel, dia akan keluar dekat sini. Ah, tapi cancel lah status. Uh, ah, kalau F tu fill, maknanya order tu dah complete. Okay, kalau you dah key in order, you nak cancel dengan cara yang paling cepat. Dia, dia, nampak tak pangkar warna merah ni dia akan keluar dekat sini juga warna merah bawah-bawah ni so you just click pangkar tu yes you nak cancel dia akan keluar confirmation cakap dia yes dia, akan cancel dekat order kat sini kalau you buy limit atau sell limit ke apa semua dia nampak order M ni ay lambat pula tak kena ni aku punya buy limit ni so rasa nak cepat you tak payah nak masuk order lain you tak payah nak cancel nak masuk balik order nak pening-pening kepala nak amen tekan yang M M ni dia, dia akan automatic go to market, ah, so cepat. Ah, sama juga kalau you uh, dah letak stop loss, you tak letak target price contohnya, you ada position buy, okay, you tengah profit, tapi uh, you tak letak TP. tak letak target price, so you punya stop loss tu daripada you nak cancel, lepas tu you nak masuk satu lagi order untuk tutup position so better kalau you nak tutup dekat market, you just gunakan stop loss tu untuk go to market terus tekan M ni dia akan go terus to market, maknanya dia terus bagi you punya stop loss ni dekat harga market so maknanya tutup position dan stop loss yang memang you key awal tu dia akan keluar cancel dekat sini so senang kerja you, cepat Okay tu je kalau tengok kat bawah ni dia ada the price price tu semua tu kalau uh, stop limit punya order lah stop limit ni dia ada dia ada limit price dia nanti nanti kita kena jual dia akan, dia ada range dia yang you boleh tulis dia you, you boleh letak price uh, and then kalau harga dah match you always tengok average price eh average price tengok sebab harga yang you key in tu kadang you dapat better price uh, dia akan dia akan keluar dekat average price. Jangan tengok harga yang price yang you can. Tengok average price harga yang you dapat. Kadang market, you tengok harga RM2,500, you pun tekan market. Eh, kenapa tak dapat RM2,500? Dapat RM2,500 satu harga market. Ha, sebab kena ingat eh, kan, kalau market tu walaupun kita nak tekan just buy conform je, you lambat 0.001 kosong kosong -kosong saat pun price tu laju bergerak, you akan dapat market harga lain juga. Walaupun you nampak seller memang dah ada dekat RM2,500 tu. So you always check boleh dekat average price. Okay, position. Ah uh, itu je status tak ada apa pun. So uh, sama juga dekat sini boleh tekan trade tapi you tak nampak kontrak so susah lah. sebab bila kita tekan trade kat sini dia akan jadi kosong. You kena isi exchange, you kena isi commodity. So no point lah lambat lah. Uh, so better you nak key in order, you tekan macam ni, you go trade. Ada uh, dekat sini you just nak tengok status you. Status order you. Macam mana? Working tu ada tak kat sini ke semua? Uh, ini complete yang apa yang order yang dah ada yang tak ada. Okay. Uh, okay. Satu lagi. Begitu juga kalau kata you nak amend order. Nak amend lot contohnya. You boleh tekan terus dekat sini. Dekat order tu you boleh terus dia akan keluar panjang. You boleh terus adjust. Uh, so yang tu kalau live boleh lah tunjuk. Uh, so price pun sama kalau you nak adjust atas bawah dekat situ. Uh, ataupun you boleh amend dekat sini, you click, you boleh amend dekat sini. Dia akan keluar untuk apa yang you nak amend. You boleh amend lot, you boleh amend price. Tapi you tak boleh amend order type. Order type nak tak nak, you kena cancel order, you kena masukkan order baru. Uh, macam tu ada. Okay, ada soalan sebelum ni pernah tanya kat saya, boleh ke saya nak key in order ni, uh, saya masuk buy, lepas tu saya letak stop loss. Uh, saya letak TP tu was 33. Boleh tak ada masalah. You masuk. Maknanya you kena tekan trade tiket ni tiga kali. Uh, so you masuk satu uh, buy queue contohnya. Dia akan ada kat sini. So you masuk satu lagi untuk stop loss. You masuk satu lagi untuk TP. So dia akan ada tiga. Uh. so tu dia. Kalau kena order, Uh, contoh you dah masuk TP you dah masuk stock loss kena TP cancel lah stock loss jangan you biar pula kalau kena stock loss you cancel lah TP uh, jangan you biar pula sebab ada case kalau you biar nanti TP dah kena dah happy-happy profit tiba-tiba price tu jatuh dia kena stock loss you dia akan buka pula satu sell position eh dia akan buka position kalau you sell stock loss uh, dia akan buka pula sell position tu so uh, nanti you opening so you always have to remember you punya position dengan you punya working orders lah uh, kalau kata ah uh, uji eh kenapa tak pakai OCO order one cancel others dia pakai kena TP automatic cancel ah uh, stop loss kena stop loss automatic cancel ah uh, apa nama ah uh, TP uh, jangan saya sarankan jangan pakai one cancel other order ah uh, oco memang saya takkan sarankan dan saya takkan ajar, sebab Case dia, OCO order ni kalau you nak tahu, dia simpan order you dalam PCU you sahaja. Dia tak simpan dalam server, dia tak simpan dalam sistem uh, dekat uh, server lah. So, problem dia, bila you punya PC disconnected even one second, order tu jadi tak valid loh. Bila you punya internet problem ke even jay trader disconnected one second ke apa semua dia problem dia order tu jadi tak valid so nanti you ingat-ingat macam oh tak apalah biar dia order tu dah kena TP So loss tu nanti automatic cancel sebab you pakai OCO order ah, jangan nanti ada case nanti dia disconnected sejak order tu dah tak valid nanti akan berada dalam keadaan loss ke apa semua you tak perasan kalau you perasan kalau FBR perasan then tak ada masalah sangat tapi kalau tak perasan aa, dia jadi problem lah ah, nanti pening kepala So better you pakai je order biasa. Uh, cancel je. Kalau kena stop loss, cancel je TP. Kalau kena TP, cancel je stop loss. Tu je. Tak ada masalah. <coughs> so dekat sini, ah, uh, ha, ini yang tadi saya cakap local currency. Kalau you dah enable tadi, dia akan keluar kat sini. You boleh pilih MYR, you boleh pilih USD, USD cent. You nak tengok lain Euro, you nak tengok ATGD dan sebagainya terpulang. Uh, sebab kalau you tak pilih local currency ni you akan nampak cash buying power remaining ni dalam dalam USD lah. Ah uh, so biasanya saya tak pakai cash buying power remaining ni saya tukar kepada equity je. Senang nak tengok equity kita. Apa apa. So dia akan nampak dalam USD eh. Sebab dia global je trader. Ah uh, bukannya mengatakan duit anda ni dalam USD. Tak. Dia still dalam RM. You track, you tengok dalam statement, uh, statement yang you dapat hari, hari duit dalam RM. Semua dia tunjuk dekat dalam global trader ni dalam USD tu je. Even you nak trade soya ke apa semua duit dia use still dalam RM. Ah uh, so dia akan convert jika anda yes lah, anda trade uh, soya anda rugi 100 dolar. Okey yang 100 dolar ni je dia akan convert kepada USD untuk settle the losses. Andai kata anda pula profit 100 dolar. 100 dolar USD ni you akan simpan dalam lah. You akan simpan dalam dolar. Dan kalau kata loss balik 50 dolar dia akan offset balik yang dolar ni. So tak ada masalah dari segi apa nama risiko exchange rate sangatlah kalau dengan RSB. Tapi tu pula kalau anda rasa ringgit nak jatuh lagi ke apa ke anda nak trade foreign futures anda nak convert tu kepada USD dulu pun boleh tak ada masalah. Ah. Ha. So yang tu memang dalam USD yang akan nampak dan dalam segmen pun akan nampak USD lah. Ya. Ha. Kalau anda trade dalam account yang sama, dalam je trader ni anda trade soya anda trade uh, crude cool oil dan trade fund futures juga anda trade local juga anda akan dapat dua statement ah uh, setiap hari satu uh, foreign punya statement yang trading satu localnya uh, so nanti jangan pening kenapa ada dua statement kenapa kadang duit ni pindah ke sini duit ni pindah ke sini so tak eh statement you boleh nampak you boleh track tak faham apa-apa boleh tanya refer jelah tak ada masalah pun kita boleh explain Okay. ah uh, Okey, dekat sini kalau you nampak, uh, yalah, uh, you boleh nampak open profit and loss masa tengah berjalan. Uh, you tengah untung RM100 ke RM1,000 ke you boleh nampak. Uh, position ni kalau flat maknanya you tak ada position. Kalau ada tambah satu maknanya you ada position buy satu. Kalau ada tambah oh. dua, buy dua lah. Kalau ada negatif satu maknanya you ada sell position satu. Betul je uh, net post ni dekat sini ada beritahu kalau you contract CPO uh, you tambah satu ke tolak dua ke dan sebagainya tu je tak ada masalah tak ada apa-apa the information yang tengah berjalan maknanya you nak tengok you nak tengok profit and loss you di tengok dekat sini position kalau you lagi satu praktikal lah kita praktis kan kita praktis kan kalau you dah buka position you dah tutup position, pastikan you pergi dekat position ni, you tengok position you dah flat. Ah, uh, baru you log out daripada trader. Jangan nanti you, sebab takut nanti you masuk position buy. Lepas tu you ingat you dah tutup sell tapi you tertekan buy. You tambah lagi dua position. You confident uh, you dah tutup position. Sedangkan sebenarnya you punya position ada dua beli. Ah, uh, tu problem. Sebab tu praktis kan bila you dah buat transaksi, buat satu order semua, tengok boleh kat position ni. Flat ke, tambah satu ke, tambah dua ke, dua ke, tolak dua ke, tolak satu ke. And then tengok status ni. Pastikan you you you, you clear dekat situ. You nampak, you check balik. Always check lah kalau, kalau kita kena berhati-hati sebenarnya. Tu je. Okay, uh, tu je. Kalau untuk J-Trader, you kena faham. Uh, tak ada uh, apa yang apa ni sangat ada mungkin sikit-sikit yang kadang-kadang uh, kalau explain sekarang pun mungkin tak apa-apa nak jelas tapi on practical kalau kata you ada a uh, pelik sikit kenapa benda ni jadi macam ni kenapa benda ni just tanya kita a uh, kita bagi tahu reason dan sebab dia dan kenapa sebab uh, contoh saya bagi satu lagi a uh, kalau day trade punya position you boleh nampak profit and loss tu sama lah you tengah rugi 100 ia akan tunjuk you rugi 100 you tengah untung 100 ia akan tunjuk you untung 100 tapi kalau kata overnight position you beli semalam 2500 tapi price close dekat 2550 hari ni uh, buka uh, contoh dekat get down uh, 2490. Okey. Eh sorry, uh, ready get down pula. Uh, macam ni nak explain dia ni. Ah uh, sebab tu cakap kalau practical practical yang lebih mudah nak explain. Uh, contoh a uh, senang cerita macam ni lah. Kalau overnight position, you akan nampak floating profit and loss dia adalah a uh, berdasarkan daripada harga open hari ini. Harga open hari ini. Dia tak ambil harga open. Uh, dia tak ambil daripada position you masuk semalam. Ah uh, contoh you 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 tengah on profit Eh kira-kira macam aku masuk uh, untung 100. Point ni lebih kenapa nampak ah uh, untung dalam 70 point je ni ah uh, sebab dia ambil kira daripada harga you open ni Ah uh, so dalam statement tak ada masalah. Ah uh, you punya position semua betul tak ada masalah. You just JJ trader nak fahamkan kalau you overnight dia akan ambil daripada harga you harga uh, price open hari ni saja dia punya dia punya tunjuk profit and loss tu so you you, you kira manual sendiri lah you tambah sendiri lah dengan position yang you masuk you kena ingat lah position takkan kita masuk harga apa ingat kan ok tu je dia Kadang cerita kadang-kadang you rasa macam ah, ha, nampak a bit complicated tapi simple je once you dah buat sekali dua order ha, dah faham senang eh tak ada masalah pun kan? ulang-ulang benda yang sama macam tu je ok So kita masuk kepada ha yang yang kata yang pening kepala sikit ah. Jenis jenis soda. Okey. Jenis jenis order eh. Uh, ada empat yang order yang penting kita kena tahu. Satu <coughs> uh, kita tunjuk daripada dua lah. Satu eh, ini daripada belah habai. Ini daripada belah sell. So, order oh, yang penting market, limit, stop, limit dengan stop. Okay. Kalau anda nampak market order, simple. <coughs> you buy market, you sell market. You buy instant match. Whatever price yang ada available dekat seller, you akan dapat terus. Dia akan fill. Lepas tu, sama juga uh, dengan sell. You tutup position pun, dia akan turun bagi dekat sell market, dia akan dapat terus. Instant. So, buy market, sell market, simple eh. Instant. <coughs> you you turun dapat buy, you turun dapat sell. Punya position. Uh, so, kalau buy limit, uh, ataupun kita cakap limit order. Limit order ni, uh, <coughs> dia simple. Kalau siapa-siapa pernah trade saham, uh, ataupun equity market, order ya. Order yang anda pakai adalah limit order. Apabila anda nak buy, mesti anda nak buy harga murah, betul tak? Kalau kata anda nak sell, mesti anda nak sell harga tinggi. Okay, jap apa ni? ada sound tak? Ada sound. <coughs> jap. <Sekejap>, eh. <coughs> batuk tak hilang. Okay, kalau anda uh, pernah trade saham, so bila anda nak beli, mesti anda nak beli harga murah daripada market. Kalau, logik lah, kalau kita nak beli barang, mesti kita nak beli harga murah. Kita nak jual barang, mesti kita nak jual dengan harga yang tinggi. So, buy low, sell high. Ingat macam tu je. So, bila keadaan paras market dekat sini, ni yang garis putus-putus ni, uh, current market price lah, contoh. So, you expect price akan retrace kena tukar. Akan jatuh bawah buat retracement de dekat Fibonacci punya level ke apa so so you letak buy limit dekat bawah ni ya. So you expect price akan turun dulu. So you kena pakai buy limit. Uh, itu je sebab you nak beli harga murah daripada harga market. Kalau you letak buy limit dekat atas daripada harga market dia tak jadi pasal you nak you nak beli harga uh, yang apa nama? harga yang lebih tinggi daripada market buat apa sebab harga market rendah so dia akan automatik bagi buy limit order you terus liga dekat harga market so jangan salah type order sebab kalau kata order yang tu anda nak, -nak pakai dekat atas market you kena pakai buy stop atau buy stop limit untuk entry breakout ah uh, so jangan salah kalau untuk entry breakout anda pergi letak buy limit ni order dia akan match terus dekat harga market ah uh, so kena jelas kat sini Uh, buy stop limit dengan buy stop dia ada beza dia, uh, kenapa yes, kita akan go through satu-satu market order, uh, kita baca dan kita go through, saya explain uh, ini gambar rajah uh, nak menunjukkan yang jika uh, harga market dekat harga putus-putus ni, you beli harga uh, you pakai order market, you terus dapat dekat area ni lah, memang dapat dekat yang putus-putus ni lah, But kalau limit mesti you kena queue bawah kalau untuk buy, kalau untuk sell Mesti Q atas, sell limit daripada Sell limit mesti harga atas daripada Harga market, buy limit Mesti atas, uh, bawah daripada Harga market, kalau you Nak buy on breakout, you kena Pakai buy stop atau buy stop limit Sama juga kalau you nak letak stop loss Untuk sell position uh, <coughs> Sama juga Dalam uh, sell limit ni Dia just balik je So, okay Kita go through one by one eh apa dia? Okey, jenis-jenis order. Banyak jenis order untuk memenuhi berbagai keperluan pelabur. Jenis-jenis yang biasa, pesanan yang disediakan ialah market order, limit order dan stop orders. Okey, apa itu market order? Dengan market order, ini dia ada beritahu kelebihan dan kekurangan dia. Dengan market order, anda mengarahkan broker anda untuk membeli atau menjual pada harga pasaran semasa, meaning set market price lah, jika anda ingin membeli anda akan membayar harga yang meminta uh, ask offer price uh, bila anda nak beli anda akan tengok first seller lah uh, tu je. jika anda menjual, anda akan menjual pada harga tawaran bid price, bila anda nak jual anda tengok harga first buyer lah Ha, contoh bayar pertama 2500 so anda nak jual, anda dapat harga tu lah ha. nak jual market anda akan dapat harga tu lah ha. sama juga, sama kalau anda sell limit dekat 2500 anda dapat harga tu juga lah ha. tapi anda kata bila anda sell market dekat 2500 masa anda nak tekan sell tu market dah gerak ha, dah ada dekat harga, apa nama? <coughs> harga dah jatuh sikit dekat RM2,499 contohnya anda dapat harga tu lah ha. Kelebihan menggunakan market order adalah bahawa Anda akan memenuhi pesanan anda dengan cepat Selalunya serta-merta Boleh dapat memang price Boleh feel, boleh terus, boleh dapat Tapi kelemahan dia adalah uh, Dia beza sikit lah uh, Kalau kata order tu uh, Especially kalau kata uh, You <coughs> Siapa yang tak dengar ni Ahmad uh, Raji Kenapa tak dengar eh Yang lain dengar tak Eh? Huh? Sil dengan kan? Macam mana boleh jadi tak dengar Sekejap eh kan? Sekejap eh, sekejap, eh. Nak check ada apa-apa Masalah dekat dia punya ni tak Okay Fian cakap clear Yang clear My voice saya letak saya je yang boleh dengar Yang tak boleh Darul Amri pun cakap clear Ya, kenapa Encik Ahmad Encik, eh, uh, mungkin uh, Speaker ke Apa ke, cuba check, ataupun Apa nama Kita punya volume laptop ke desktop ke Mungkin termute ke Terlowoh ke, cuba adjust kat situ Okay, tak apa Encik uh, Ahmad kalau mungkin boleh dengar recording kita lah nanti. Kita akan upload dekat YouTube juga. <coughs> okay. Uh, so, jika uh, perintah order tu berada dalam, uh, ada, ada, adalah, besar jumlah lot dia. You you ni big trader lah. You pegang sekali, you nak jual ataupun nak beli 100 lot ke 200 slot ke. Dan jumlah dagangan volume trader pada masa itu berada dalam jajaran kecil. Maksud dia, uh, buy dengan seller uh, bukan tak ada eh ada tapi uh, mungkin 20 lot 20 lot 20 lot uh, dia punya ni 2500 20 lot 2499 20 lot 2498 20 lot so bila dia campak dekat market dia akan makan lah dia tak dia tak bagi satu price lah dia bagi apa yang available dekat market dia akan untuk clearkan you punya 100 slot tu dia bagi itu yang kadang-kadang menyebabkan harga spike dalam market sebab ada orang yang pegang lot yang banyak dia campak dia dekat market dengan menggunakan order market type terus harga gerak laju <coughs> sebab uh, yang, yang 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 Q siapa uh, yang Q apa nama lot-lot uh, dia kecil je uh, so dia gerak lah laju lah macam tu lah dan uh, Itu je dia punya <coughs> Dia punya apa ha. Biasanya you tak dapat Apa harga yang you nak lah Sebab market order ni You tak boleh nak pilih harga lah You memang nak harga seter-meter So kalau kata you dapat harga mahal sikit ke Murah sikit ke ha, Itu Nasib lah uh, Dia punya kelebihan market order ni nak Just nak cepat masuk Nak cepat keluar tu je Okay <coughs> Saya harap faham eh right? Market order simple uh, buy sell instantly je lah Senang cakap kan uh, Market order yang paling simple lah Okey. Yang kedua, limit order. Okey, dengan limit order, anda akan menentukan harga yang anda ingin untuk menjalankan urusan. Jika anda ingin membeli, anda mengarahkan broker anda untuk membeli pada tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan sebab tu dia panggil limit. So kalau anda dah cakap limit order 2500, so harga anda tak akan lebih daripada 2500 lah. So 2500 is the last price, is the limit price yang you akan dapat better price yes sebab kadang-kadang masa pre open tu mungkin uh, dia buka uh, better price you akan dapat mungkin 2499 ke 98 ke ah uh, tu tak apa tapi dia takkan bagi you harga yang lebih tak yang tak best lah uh, sebab dia dah ada limit dekat situ jika menjual anda memberitahu beliau untuk menjual di tidak kurang daripada harga yang dinyatakan anda. Penggunaan limit order jika ingin membeli adalah bawah dari harga market semasa. Ah, ha, kalau nak beli memang you kena queue buy lah. Buy limit dekat bawah market. Dan jika ingin menjual adalah uh, the sell limit harga atas daripada market. Lebih yang menggunakan limit order adalah bahawa anda berada dalam kawalan penuh harga di mana anda membeli dan menjual pilihan anda. So harga tu memang dah fix. You nak 2500 2500 lah dia tak nak takkan nak bagi harga lainnya. Uh, dia, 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 fix dekat situ Unless dia bagi you better price sikit Sebab ada pre-open new ke apa ke ya, You boleh dapat dulu ni lah uh, ya, Contoh contoh lagi satu You you nak nak beli masa pre-open kan You nampak harga bid tengah main-main dekat area 2500 contohnya ah uh, So you kata you nak buy instant <coughs> You letak harga 510, So of course dia bila open je dekat 2500 You dapat lah 2500 tu. So, itu kira better price lah. Sebab tu you tak boleh letak limit order kalau you nak buy you tak boleh letak buy atas daripada market. Ah uh, dia akan terus match dekat market. Ah uh, dia akan bagi you dekat better price terus. Sebab tu kalau you nak yeah. buy atas daripada market you kena pakai order yang lain. Ah uh, tu kena faham order. So <coughs> simple je ingat macam ni je. Limit order bila you nak buy, bawah daripada harga market. Bila you nak sell, atas daripada harga market. Ah, ha, tu je. Okay. Kelebihan menggunakan limit order adalah bahawa anda berada dalam keadaan kewalan penuh <coughs> harga. Di mana anda membeli atau menjual pilihan anda. Tu dia. Manakala kelemahan dia adalah untuk match atau fill. You dah queue tapi tak kena. Tu nasib lah. Ha, sebab, sebab you queue. Dia boleh, dia dia boleh satu point lagi nak kena you punya order tapi dia tak kena, dia naik. Uh, ha, lepas tu baru dia naik, eh, lepas tu dia naik eh, memang kecewa lah rasanya, rasa macam nak hantuk kepala kat dinding lah masa tu. Ah, ha, lagi satu point je, tak kena kita punya order, kita tak kena kita punya buy, lepas tu dia naik kau-kau kan. Ha, sakit hati. Ah uh, okay. Lepas tu, uh, atau keseluruhan order ini tidak boleh mendapat. Uh, lah, tak match lah. Jadinya, kerana harga pesanan telah bergerak jauh, maybe ada yang anda inginkan. <tuh> tu dia, bahagian limit order. So, boleh faham limit order digunakan untuk entry, limit order juga digunakan untuk TP. Bila you ada buy position, you nak tutup position, you gunakan sell limit. Bila you ada sell position, you nak tutup position, you gunakan buy limit. Ah, uh, ini kalau orang kata TP lah, ya, TP boleh boleh gunakan limit order juga. So jangan confuse. Sebab TP you of course lah. You dah beli kan, harga kan. You ada position buy kan. You nak jual, mesti nak jual harga tinggi. So you tak sell limit lah. Sama je kalau you dah sell, you nak beli balik harga rendah so you dah tak bayar limit lah tu je ok uh, stop loss order Okay, stop loss ni ada, ada dua eh punya dua jenis uh, yang berbeza ada stop loss order adalah order yang hanya dapat dilaksanakan apabila mencapai harga yang ditetapkan ia digunakan untuk mengurangkan kerugian apabila harga bergerak mendadak berlawanan dengan kehendak pelabur sebab tu kita cakap stop loss kita nak stopkan dia kita punya loss lah stop order juga boleh digunakan untuk membuka position di atas harga semasa jika ingin buy on breakout atau membuka position di bawah harga semasa jika ingin membuat sell on breakdown Okay dia punya type sama aje kalau you pakai stop order ataupun stop limit order, you nak buy on break up, you nak sell on break, sell down tu untuk buy harga atas daripada market, you nak pakai stop atau stop, stop, stop limit pun boleh, no problem. Uh, tapi untuk stop loss, disarankan hanya pakai stop order, jangan pakai stop limit. Ada reason dia. Okay, kita tengok eh, dua contoh berbeza stop loss ni. Eh. Ini eh, kena faham betul-betul. Uh, cuma saya ingat, saya harap uh, fahamkan stop stop loss pakai stop order jangan pakai stop limit especially you trade foreign market lah foreign futures punya market Okay beza dia stop order dia akan menjadi market order jika trigger Okay kena ingat eh kalau limit tu bila you, you masuk order limit dia pending dekat working order dekat sini sekejap eh dia pending working order dekat dekat sini limit order dia memang dah ada dalam market dah dah queue siap-siap so harga tu satu harga tu fix dia tak boleh lari mana kalau you pakai stop atau stop order dia tak ada lagi queue dekat dalam market you queue 2500 dia tak ada queue nampak dekat situ you queue 2500 Kecuali harga tu dah dekat, baru dia trigger. Sebab dia akan simpan dalam sistem. Bila harga tu dah dekat, dia akan baru dia akan trigger. Baru dia akan trigger masuk queue tu dalam market. Uh, okay, kena faham yang tu. So, uh, stock order menjadi market order jika tiga. So, you tahu kan tadi kelebihan market order. Kekurangan dia. Okay, sekarang sesuatu stock order adalah satu market order yang hanya dilaksanakan tiga apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau menerusi harga yang ditetapkan. Sebagai contoh eh. Okay, saya tunjuk sikit. Contoh you letak. Haa. Uh, stop loss lah. Uh, ini contoh stop loss dia. Eh. Buy stop. Buy stop. Okay. Susah nak kena pakai mouse ni. Eh. Okay. hilang dia. Dia letak dekat sini. Harga 2,500 eh. 2,600 lah pula. Okay. 2,600. Okay. Siap-siap. Okay. So, ini stop loss you lah. So, you ada sell position dekat bawah ni. So, harga turun. Nah, you profit lah. You on profit. so, you nak TP boleh TP lah. You, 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 you on profit kan. Tapi, dia kata tiba-tiba cakap oh profit tak, tak letak. Biarlah. Ah, uh, and then, price tu naik balik. Dia naik, you tahu kalau you dah letak stop loss, dia melalui je harga ni. Dia break je, stop loss you akan trigger. And dekat sini, dia akan trigger. Dia akan trigger. Okay. Dia akan trigger kalau harga yang melapasi paras 2,600 stop loss you letak ni bergerak secara perlahan dan dia akan tiga dekat 2,600 so tak ada masalah lah sebab itu harga yang you, letak pun so you dah calculate you punya risk siap-siap tapi andai kata dia melepasi harga 2,600 ni dalam keadaan laju spike Oh laju Sebab apa laju Sebab contoh yang tadi Yang kita cakap Ada 100 lot. He order kat sini 10 lot 10 lot 10 lot Sekali orang ni campak 100 lot Dalam harga market Dia break Dia dia instant order Semua dah makan sekali lah Sentak Order tu semua dah dapat kat dia Harga dah kat sini Contohnya ha, Contohnya harga kat sini tu 2,602 So kemungkinan Bila ni baru nak trigger Masuk dalam market Menjadi market order you punya buy stop ni akan trigger dekat sini ya? 2,600. Dia akan ada beza sikit lah kalau price tu laju. Ha. so, oh kata Allah tak nak macam tu. Rugi lah. Ya. Aku tak kakbek risa aku 2,600. Tapi ingat eh, you pakai stop order untuk stop loss. Untuk loss. Andai kata, dia, dia, you pakai stop limit, dia ada slippage dekat sini, dia tinggal tau. you punya position tak tutup, tak stop loss tau, dia terus jalan, ah ha, you rugi lagi banyak. So better lah Pakai stop order untuk stop loss Jangan pakai stop limit Stop limit you pakai untuk Buy yang breakout Saya so yang breakout tak apa Kalau kata slippage tu pun tak kena Kenapa saya cakap slippage nanti kita go through stop limit Kenapa order tu boleh jadi jadi boleh tak kena Okay uh, yang ni jangan pening jangan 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 apa pun kata stres sangat sebab jarang-jarang pun berlaku dekat CPO ni saya cakap kalau you nak trade crude oil ke copper ke sebab price dia ni laju lah laju so kalau you tak pakai stop buy stop you tak you stop loss you tak pakai stop order you pakai stop limit memang ada langgar uh, so kita pakai stop order sebab kita nak stop kan kita punya loss itu kita punya main priority so kena ingat uh, bagian ni ni penting ok so buy stop order yang direka untuk menghadkan kerugian pada kedudukan jual dia letakkan di atas harga parasar, pasaran semasa, ha, ni sama lah pasti kena letak betul lah position tu jangan you letak buy stop, boleh nak pakai buy stop order tapi letak uh, harga uh, apa nama bawah harga market. Then dia tak boleh lah. Dia reject lah. Dia kata kenapa dia nak letak stop loss bawah harga market. Ah, ha, so dia tahu lah salah lah dia tu. Set so, stop digunakan untuk menghubungi kedudukan buy dan letak di bawah pasaran ah ha, harga semasa. Yes. lah tu. Walaupun stop order menjamin pelaksanaan conform trigger, harga transaksi sebenar mungkin sedikit lebih rendah atau lebih tinggi. So, ingatlah. Ini dia punya dia punya highlight dia. Okay. Terutamanya apabila pergerakan harga pasaran bergerak, bergerak dalam keadaan yang sangat laju. Dia gerak normal tak ada masalah. Dia, dia trigger je macam biasa. banyakkannya banyakkan dia gerak normal je. Unless kalau ha, yang campak beratus atau lot sekaligus tu. itu yang menjadikan spike tu. Bila dia jadi spike. Dia, dia langgar. Dia langgar dia trigger. Beza sikit lah harga tu je. Tapi tak apalah. Kita, at least kita, kita, nak stop. Buatnya dia tak trigger, dia naik lagi. Misal. ada pro and cons. Kalau you still nak pakai stop limit untuk uh, stop loss, boleh. You letak range dalam 5, 5, 5 stop limit. Dia ada limit. Dia ada range yang you boleh letak. Uh, range tu kemungkinan akan trigger. Tapi kalau tak trigger juga, kemungkinan harga yang spike tu bila dia dah rest, order stock limit you akan jadi dekat sini mungkin dia akan pergi, dia akan trigger, dia akan pergi balik, dia akan tutup position you dapat beli harga tu so lucky lah uh, tapi kita kata andai kata dia pergi terus, ni masalah lah, sebab tak trigger ok so ok tengok berbeza dia dengan So kalau kata untuk entry price You rasa pening-pening lah Apa ni pening lah Stop loss lah Stop order lah Stop limit lah So you just pakai untuk breakout Pakai stop order punya boleh lah Tak ada masalah Memang sebab ini kalau tak trigger You just lost opportunity actually Stop limit ni Sebab tu kita kata untuk entry pakai stop limit uh, Untuk stop loss You bukan lost opportunity You lost money So that's why kita nak pakai stop order untuk stop loss, kita tak nak pakai stop limit untuk stop loss. Tapi kalau you nak pakai order on breakout tadi, menggunakan stop order sahaja, bukan limit, boleh, tak ada masalah. Okey. Beza dia, stop limit order menjadi limit order jika trigger. Uh, sama aja macam yang tadi kita cover mula-mula tadi, pertama market order dengan limit order. Stop order ni tadi, dia trigger, dia jadi market order stop limit order dia trigger dia jadi dia jadi limit order tu eh, beza dia cuma dia tak dia tak queue siap-siap dia standby harga tu dah dekat dah nak melepasi dia baru dia akan trigger okey sesuatu stop limit order ialah limit order ada hard limit yang mendapat diaktifkan hanya apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau menerusi harga yang ditetapkan ha ni cakap eh trigger tadi tu stop limit order menyediakan kawalan sepenuhnya ke atas harga transaksi. Tetapi, ia tidak dapat dilaksanakan jika harga yang mendasari pergerakan terlalu cepat. Slippage akan berlaku. Dan harga hard tidak pernah tercapai. Order ini juga mempunyai range price yang boleh letakkan seperti 2400 sehingga limit 2405 Ok, contoh eh. Kalau uh, you pakai nak juga pakai stop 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 limit ni lah sebagai stop loss tak nak nanti kalau ada spike tinggi sangat akan rugi banyak ke apa semua eh benda tu tak tak pun uh, tapi contoh anda nak pakai juga stop limit ke untuk stop loss letak range sebab benda tu boleh letak range contoh eh sekejap. you buka satu order trade ticket bila you buka orders stop limit dia ada dua perasaan okey contoh dia letak 2500 bawah dia 2500 5. Itu dia, dia punya limit So you boleh accept uh, You ada sell position sekarang ni Contoh you ada sell position Satu sell position uh, You nak letak stop loss Menggunakan stop limit You letak range 5, 5, 5, 5 tick beza So 5 tick beza ni you boleh accept kalau price gerak slow, you akan stop loss dekat 2500 tapi kalau price gerak laju, you boleh accept paling tinggi pun 2505. Ha, sebenarnya jarang lah price kalau you pakai stop order pun jarang lah price sampai 5 tick pun. 1-2 tick je beza biasanya. crude oil, yes, you kena jaga-jaga. Tapi crude oil that's why better lagi pakai stop. Ya, kalau dia slippage, you menangis kan. Dia gerak 100 tick, ha, 1000 dollar hilang. Okay. So, Uh, bila you letak range betul eh how this uh, order uh, how this uh, apa nama uh, order type ni berfungsi bila dia nak trigger kejap uh, saya lukis-lukis sikit uh, tak maaf lah tulisan buruk ok tak apa kita buka reflector lah bagi nampak bagi nampak cantik sikit uh, ini just reference eh lah. Okey, so untuk kita contoh kita letak stop limit tanah ada 2500 lah sebab kita nak ambil ni kan. Contoh ni kan. Kita letak apa nama eh uh, range daripada 2 5 5 tujuh sampai enam kosong lah kita ambil tiga ketik nombor okay. tujuh ni sampai enam kosong so, ini max limit yang you boleh accept untuk uh, loss, untuk stock loss you so, bila harga sampai eh dia ada sell position, so bila harga naik harga sampai dia gerak perlahan you kenalah lah dia gerak perlahan you trigger dekat sini so you stop loss you 2557 lah anda kata dia, dia gerak laju ok dia gerak laju price yang akan trigger dalam market tadi dia akan test untuk trigger dekat sini tau ok bila dia dah tak dapat trigger dekat sini sebab price terlalu gerak laju dia akan try to test trigger dekat sini 2558 Uh, tu dia bergantung kepada kelajuan sebenarnya benda ni. So kalau kata 2058 dapat lah. Tapi kalau kata dia tak dapat juga 3 kat 58 ni sebab price tu memang laju ataupun memang order tu laju dah ada banyak uh, apa, apa ni kan pegangan kan. Eh. So dia akan test dekat 59. Dia akan test dekat 60. Uh, so biasanya range ni dia akan dapat je lah kena tapi kita nak play safe kan kita pakai stock, stock order je lah tak payah pakai stock limit ni. Eh. Uh, andai kata lajulah sangat kan. You dah max dekat 60 eh. Yang you boleh set. Price tu nak trigger test dekat 61 dah tak boleh sebab you punya limit 60 eh. Uh, dekat sini tergantung you punya order dekat sini. Tak tutup. Harga bergerak terus naik lagi. Kalau you aware, you tengok market, tak apalah. Ya lama tak apa lah agak tinggi sikit macam tutup je lah kat market terus kan sebab you dah tahu order ni tak works tapi kalau kat luar tengok-tengok ish alamak slippage macam ni kan uh, ni saya cakap pun based on pengalaman lah CPO tak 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 ada lah berlaku kan tapi precaution untuk siapa yang nak trade uh, foreign futures especially crude oil saya pernah tengok ke oh oil ni dalam masa satu dua saat dia gerak satu stick eh seratus stick banyak tu, ha, dia gerak sangat-sangat laju especially bila Elgo punya sistem masuk trader-trader apa -trader global kan ok jelas eh harap uh, anda faham untuk stop loss pakai stop order je untuk entry yang anda boleh pakai stop order, you boleh pakai stop limit, no problem. Okey. Okey, stop limit order lebih sesuai digunakan semasa entry on breakout dan diletakkan di atas harga pasaran. Ha, itu yang cakap tadi kita kena betul lah kita pakai stop limit order untuk entry ataupun uh, stop order untuk entry tak ada masalah you nak letak harga buy on tu tadi kalau you pakai limit order tak jadi lah ya. uh, limit order dia dia akan bagi you best price itu akan trigger dekat market limit order you kena key in bawah order dia dengan market uh, okay. ini biasa kalau macam orang yang dah tahu pasal uh, order type ni dah main macam SPY macam Gorex trader apa semua dia tak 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 jadi masalah bagi dia type order ni itu bagi orang yang baru kadang macam Pening, tadi macam masalah slippage ke apa semua tu, kadang-kadang pun ada yang tak faham ada yang dah pengalaman trade 5-6 tahun pun benda-benda ni kadang-kadang kalau dia tak explain, dia tak tahu pun, eh boleh eh jadi macam ni, jadi macam ni so tu saya suka explain, dalam macam lain saya yang memang buka akaun dengan saya bahagian-bahagian penting ni memang kita explain lah Stop limit, okay dah habis sama juga kalau you nak sell entry break support ni nak sell on breakdown penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan kerana sekiranya harga pasaran bergerak terlalu laju ia akan menyebabkan order tidak dapat trigger dan loss akan berterusan so ini kita tak nak berlaku so pakailah stop order jangan pakai stop limit untuk stop loss tu je bahagian order saya harap saya dah cover tapi saya rasa macam mungkin kalau ada yang tak berapa faham tak jelas lagi jangan takut bila you buat dah buat paper trade you test betul tak kalau order kat sini pakai you tulis sekali order eh, kalau you nak pakai paper trade Uh, you nak buat uh, ni ke semua contoh you predict harga akan pergi macam ni contohnya Oh, price akan retrace dekat sini contohnya. So, you pun letaklah contohnya PO, pending order contohnya you letak uh, harga dekat RM2,400. Uh, letak sekali order. Order apa yang nak pakai dekat sini? So, bawah daripada market kan contohnya sebab you expect harga akan turun kan untuk market kat sini kan. So, pakai buy limit lah. Jangan dekat sini you punya eh, you, bila you tak, you, tak, you tak study juga order type nanti bila real nanti dekat sini letak buy stop, tak jadi dia lah. buat buy stop punya order kalau untuk entry kat sini okey? tu je order saya harap saya dapat cover saya harap anda jelas anda faham uh, anda tahu apa pro and cons dia lah setiap order tu Kelas. Okay, last kita pergi kepada oh ni satu lagi okey jenis-jenis order ni yang ni a uh, GTD GTD ni adalah good till date pending order tak akan batal sekiranya sehingga tarikh yang ditetapkan uh, okay, contoh you eh, contoh ada ada okey ni eh bila you pakai contoh you nak queue limit ni tadi you, ni you pakai limit GTD GTD GTD, GTD mana GTD okey ni eh okay, yeah, GTD limit maknanya good till date limit you buy 2400 ah ha, nak tunggu harga lah turun dah 2400 baru ni tak apalah tinggal je lah kat situ so, sampai kontrak ni belum berakhir contohnya September uh, 15 ah ha, pun tak 15 tak nak sebab nanti lepas 15 dah pakai kontrak uh, apa nama uh, Januari contohnya ini ni, ni uh, Disember eh, ha, contoh kita ni order November lah contohnya ha, Contohnya dia nanti nak pakai order Disember dah So you siap-siap dekat September 15 Tapi saya biasa tak ada lah pakai, tak pernah lah pakai kot tidik ke apa uh, Dan you rasa nak pakai, boleh pakai Kita boleh juga pakai GTC GTC limit ni, dia tak ada date, date As long as you tak cancel, selagi you tak cancel, order tu valid Kalau dia tak match, ataupun you tak cancel. Ha. Itu je. Good till cancel, pending order tak akan expire sehingga dibatalkan secara manual. So, anda kena cancel lah dekat yang working order tadi tu. Baru baru dia akan hilang. Kalau tak, dia akan stay kat situ. So, jangan lupa lah. Itu je kalau anda buat GTC atau GTD order ni, jangan lupa lah. Kalau market dah berubah, anda punya order kat sana lagi, biar eh, tiba kena, eh dah ada position, ha, jangan buat terkejut. Ah, ha, kalau kata anda tak rasa rasa tak comfortable buat je order hari-hari ha, tengok masa pre open tu pun boleh order tak ada masalah so bila anda tak ada pakai GTD atau GTC order anda ni valid for one day je lah lepas pukul 6 tu 6 suku macam tu order working order yang selain daripada GTD dan GTC dia akan hilang semua dia akan cancel lah So esok tu kena kick in balik lah Kalau kata anda ada position tapi tak letak soal loss So esok tu masukkan soal loss baru Tu je jenis-jenis -jeni order So Harap anda clear Kalau ada soalan aa, Boleh utarakan kepada saya lepas ini Ataupun dalam telegram aa, Biasanya kadang-kadang tak apa-apa nak nampak sangat Tapi kalau bila anda dah start Benda ni kena practical Order ni you kena practical kadang-kadang Baru you akan lebih nampak dan jelas kalau tak sebab saya ada kawan yang uh, dekat 5 6 kali jugalah saya explain dia tahu pening lagi. Uh, so bila dia buat bila dia dia dia, dia trade sini ah uh, baru nampak baru faham. Sebab benda ni praktikal dia bukan uh, teori. Uh. Okay Okey, terminologi FCP atau pasaran harapan. bullish saya lah, biasa biasalah semua tahu lah bullish gerakan market sedang menaik. So kalau kita cakap bullish market, market naik lah. So kalau bearish, bearish lah. Market uh, jatuh lah. Market tengah nak lah jatuh lah. Sebab apa dia panggil bull, bullish, bull uh, kebau jantan sebab cerita sikit kan. Kebau jantan ni dia aktif. So kalau bullish tu market market sedang merancak dan menarik lah. So kalau bearish ni bear, bear ni sifat dia suka berhibernate. So market slow. Ini sebenarnya guna untuk uh, one way market boleh lah macam equity kan. Tapi kalau kata Uh, to waste market pasaran dalaman macam futures semua sebenarnya term ni sebenarnya tak agak tak berapa sesuai sebab you cakap bearish market lah kadang, kadang lebih lebih aktif lebih laju sebab kita suka price nak terjun dia laju jual uh, price nak naik kadang, -kadang lambat sikit uh, walaupun apa nama eh, tengoklah dari segi dia punya kekuatan kat kan okay, candle merujuk kepada japanese candlestick yang semalam kita dah explain high low full body dia semua TF. Ah, ha, dan dengar orang cakap TF kau pakai TF berapa? Portrait. TF apa? Aku TF weekly, TF daily ataupun ada tulis 1H 5M apa benda TF ni. Okey, TF ni time frame. Uh, time frame biasa kita tengok weekly, daily ke 1 hour, 4 hours, 5 uh, minit ke macam 2 minit lah, as to hour lah. Okay. Uh, short, uh, jual, long, beli. Uh, kita kata nak ingat short sell adanya short tu jual lah ke kalau rasa confuse rasa pening tak payah pakai short sell tak payah pakai long global semua just pakai je jual jual lah beli-beli lah sell sell lah jual tu tak ada masalah pun nak pakai term je tu nampak gempak kan kenapa dia short sebab short macam short ni sell sell ni de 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 sekejap dia ada dia pendek, dia, pen, dia, pen, dia pen laju kalau long ni dia lambat, dia long, dia panjang. Uh, okay. Uh, TP, take profit atau target price? Uh, eh, cakap eh, TP kau berapa? Uh, TP kau mana take profit dia dekat level berapa? Harga target price dia dekat mana? macam tu ada. SL, stop loss. CL, cut loss. Uh, jangan confuse kadang CL ni boleh juga jadi apa ni ha? Uh, crude oil. Orang ingat sebab crude oil ni dia punya dia punya apa dia kata dia punya simbol dia dia punya apa ni dia panggil CL okey uh, gap jurang antara harga tutup dan harga baru yang dibuka so kalau kata ada gap uh, gap ni antara ni lah harga semalam yang tutupnya tu dengan harga baru yang buka antara dua ni ada ada gap itulah itulah dia gap Aa, nak, nak terang ni buat lah cikgu ni lah senang cerita kalau gap Aa, ni harga candle semalam tutup kat sini ni contoh boleh tiba esoknya buka kat sini ah, so antara dua candle ni bawah ni dengan low ni dengan high ni ni gap lah kan? ni sebab dia tak dapat kalau macam ni dia buka tak gap sebab dia memang within that ni ataupun kalau dia buka low ni 2500 tapi tapi candle baru ni dia buka RM2,469. still tak ada gap 500 terus ke 2499 ha, ini yang kita boleh consider kita boleh kata gap ya ni yang beritahu tadi tambah satu long satu buy satu tolak satu short satu atau sell satu Uh, ha, nombor tu kalau dua-dua lah kalau lima-lima lah kalau sepuluh-sepuluh lah tu je low light and TL, TL trend line lah. Macam semalam dia contoh-contoh tu dia ah sini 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 tu ah. Ah ini, ha, ini trend line lah. Nama pendek dia TL eh, yang orang panggil. So SNR support become resistant, RBS resistant become support. Resistant become support. Ini resistant. Itu ni ada resistance price gerak gerak gerak, gerak tak lepas price break dia datang balik dia respect tu so, kalau dia gerak naik ke ok ataupun dia main lagi dekat atas ni ke ha, ni resistance break jadi support ini ha, kita panggil RBS lah Uh, Mula-mula dia resistant. Lepas tu bila dia, dia dah break, dia, dia support. Become support. Sama juga dengan SPR. Support become resistant. Support. Once dia break, dia pergi audit. Ni dah jadi resistant. Level ni. Level ni yang sama. Okay. Intraday. Trader yang membuka dan menutup position pada hari yang sama. So tak kisahlah dia, dia buka buy ke dia dulu ke dia buka sell dulu ke. As long as dia tutup position dia. Tak ada position yang dia bawa overnight. Ha, kita panggil dia intraday trader. Kalau overnight pula ataupun OV trader yang close positionnya esok ke lusa ke atau sebelum kontrak tutup lah. Dia buka position tapi dia tak tutup. Ha, dia tunggu lah esok ke lusa ke minggu depan ke baru dia nak tutup. So itu overnight lah. Uh, even kalau dia buka hari ni, dia tutup esok pun kita consider as overnight trader juga sebab dia dah bermalam. Cik, wah, uh, macam tu lah lebih kurang. Ini term-term dia. ST swing trade. Uh, biasa swing trade ni dia ikut kadar pergerakan harga sehingga harga tu bertukar arah lah. More to like. Uh, macam semalam kita cakap pasal moving average. Selagi apa nama uh, price tu tak break. Daripada moving average tu dia nak ride, dia ride lah. Uh, dia swing lah, dia swing. Itu kalau dah bertukar arah, baru dia, dia tukar. Dia, dia, memang dia ambil panjang lah. Besar lah dia punya, dia punya makan dia tu. Kalau position trade, lagi besar. dia buka lagi lama lah. Kadang-kadang makan berbulan bulan ada. Yang ni jenis macam dah besar boleh lah. so, you nampak, you tengok pakai weekly ke, monthly chart pun rasa macam, oh, harga SPO oh, nanti bulan sekian-sekian nak pergi harga sekian-sekian ah -sekian. ha, terus buka tinggal leh. position ha, tak apalah ha. modal saya kena besar sebab sebab dia punya floating pun dia tak kisah sebab dia bullish dalam momentum AVR futures broker representative ah ha, yang tu yang macam saya itulah ha. ha, lah tak ada tak ada apa-apa pun ha, just kita adalah ha, yang, yang ada license yang ada nanti boleh besar dengan IC ha. as offer harga belian beli dan jual lah ha. as offer bid Uh, ask atau offer sama je uh, harga pedagang beli daripada penjual uh, maknanya seller punya uh, seller punya queue letak harga uh, itulah ask atau offer bid ni uh, buyer punya uh, queue saya saya sebagai bidder saya letak queue de saya dekat 2500 saya tunggu uh, harga saya ni penjual beli uh, itu bid lah uh. Itulah orang simple dia ni senang ya. Buy sell ya. <tuh>, okay. Uh, uh, seterusnya, open position. Pedagang yang sudah membuka posisi di dalam pasaran sama ada telah membeli atau menjual. Tapi posisinya, mas, posisinya masih belum ditutup. Dia dah buka position lah, macam tadi lah. swinger dia, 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 dia position trade ke dia buka position dia, tapi dia tak stop dia biar dulu dia sell ke buy ke tak kisah as long as dia buka position open order open order order yang telah dibuka dia dah queue dia dah beratur tak kira lah beli ke jual kan tapi order dia belum match lah dia queue je dia open order je dia buka order tapi tak match apa uh, atau sell order order yang ingin dibuat ke dalam pasaran pada harga uh, tertentu lah ini macam order juga lah. Market order order yang dibuat untuk beli atau jual pada harga pasaran market price jadi eh, sama jenis order yang kita dah explain tadi stop loss uh, order yang telah order yang dibuat untuk keluar dari posisi pada harga itu jika dagangan tidak seperti jangkaan uh, stop loss lah uh, memang kita nak cut loss pun uh, trailing stop menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk mengunci keuntungan sedia ada ok uh, trailing stop ni cara-cara nak trading stop yang efisien nanti memang cikgu Wafi akan cover lah. Air dia punya dia punya apa nama trading stop ni sendiri jangan tak faham lah. Trading stop ni bila contoh macam ni lah. You dah masuk dekat sini contoh yang buy limit 3. Uh, katakanlah harga dah bergerak ke sini. Uh, dia dah buat tu lagi. So you janganlah biar stop loss you yang kat bawah ni lagi eh you first masa dia dah gerak kat sini you dah boleh jasah senarai kat sini so at least kalau loss pun sikit dia eh, dah gerak kat situ lagi dah naik dah buat uh, lower high lagi you letak lah stock loss you dekat sini lah atas daripada ni ke uh, so at least you protect lah you protect mula-mula you, you protect punya capital uh, after, uh, after that bila dia naik lagi you protect punya profit jangan sampai nanti bila dia dah you tak nak ambil profit lagi target tinggi lagi jibur market terjun tak tinggal apa ataupun kadang, kadang boleh loss lagi kan so at least support lah ini dah ada RM1,000 kalau tutup kat sini RM1,500 at least kalau kena stop loss yang dekat sini pun ada untung lagi RM1,000 ok lah so itu itu trading stop so kalau dia naik lagi dia buat lagi naik ha, trading lagi dia naik lagi trading lagi ha, so ini cara kita nak ride market till the end tapi pastikan ada trading stop lah dia jangan ride buta-buta kan tiba market terkejun ngangah Uh, at least kita dah lock, kita punya profit ok uh, next, trend pergerakan harga yang kuat dalam satu arah uh, naik ke turun ke uh, resistance, kawasan harangan harga untuk terus naik, terus naik, terus turun uh, dia sirah tu sideway, pergerakan harga terbatas dan tidak mempunyai trend yang kuat dan kukuh uh, aa sama je simple lah eh? macam ni macam ni lah subway niche bound tak ada arah macam ni tu tidur pun kan so kat sini nak trade pun tak berapa best uh, bila market tu ada trend ber boleh best Ni kena break boleh lah breakout bila dapat mempersi para sarangan resistance ok ni dah jadi resistance ni dah jadi support so kita tunggu je lah dia, dia, dia breakout dia breakout ke atas lah ni kita consider breakout ni ataupun dia breakout ke bawah ni consider breakout ni uh, dia nak panggil breakdown pun boleh ke feel order yang telah ataupun match. Uh, okay. Flat, tiada position dalam pasaran. Uh, retracement pullback keadaan uh, pasaran menaik ataupun menurun. Uh, tetapi menurun menaik sedikit akibat menurun untuk order buying. Banyak pening sikit ya. Eh. Tapi macam ni ialah pullback. Bila dalam keadaan menaik. Uh, okay dia ada retracement dia retrace ni ni kita panggil pun pullback kan ni uh, pullback atau retracement ni ini dia cakap juga lah keadaan menurun sedikit akibat pengambilan untung oleh pelabur jangka masa pendek yang pendek tu contohnya dekat sini day, trade, mas, dia trader masuk ok day trader masuk dia pun buy market dah nak tutup day trader mesti tutup position sebab dia tak nak overnight nama pun dia trade so bila dia tutup position dia kena sell so kalau satu trader kena sell satu kalau itu pun kalau ada pegang 1 lot 10 lot kalau ada 100 200 300 dia trader bila dia nak tutup position dia kena sell harga tu jatuh lah ha, itu boleh jadi retracement juga ataupun pullback ha, kat sini lah kadang-kadang kita cari ha, ada lah teknik ni CWR nanti ha, asyik gua fiyajar ha. so, saya tak boleh nak disclose kat sini ok lepas tu tunggulah nanti dia aja. Uh, lepas tu uh, uh, sama juga kalau macam dalam keadaan terbalik uh, sorry dalam keadaan sell jenny so, price so dia naik ni yang dia naik ni pullback lah ya. dia trace lah ni uh, trace ni kadang kita boleh check dengan Fibonacci level lah uh, before dia continue untuk terjun ke apa, -apa. uh, apa nama contoh kalau dia trade tadi tu dia sell bila dia nak tutup position at the end of the market dia kena buy dia kena buy ni yang menjadikan orang, orang kata pengambilan untung tu so tu je uh, RRR risk return ratio pula adalah kita ada ratio risiko yang kita sanggup hadapi dan nah, keuntungan yang kita capai dalam trading plan simple je kalau you punya risk return ratio satu nisbah tiga maknanya risiu satu pastikan at least satu, satu dua atau lebih lah Dengan satu satu pun boleh lah tapi macam tak apa cantik lah Di reward dia kan ok pastikan this you kalau risk satu pastikan return you tiga lah ni return so kalau anda willing nak loss satu ringgit pastikan anda kalau anda, anda untung adalah tiga ringgit tiga kali, kali tiga kali kan dia ataupun kalau satu nisbah dua pun boleh lah lagi tapi nak cantik lebih reward tu lah so bila anda kalah sikit-sikit tak apa tapi bila anda dapat sekali reward besar ada adalah kira kira money management dia nanti pending order atau kita panggil PO pending order ni tadi yang macam stop apa er, limit jadi semua pending order kita order kita letak standby queue tapi belum match tu dia belum match atau belum trigger. Okey, habis untuk <coughs> webinar hari ini apa yang kita cover. So sama juga macam semalam <coughs> cara untuk buka account trading, siapa yang minat nak buka account trading. Uh, just anda sediakan IC IC dengan message email nak email kita pun boleh tak ada masalah statement pakai Melbourne to you punya PDF pun tak ada masalah. Uh, lepas tu just uh, apalah WhatsApp ke Telegram saya ke tak ada masalah nak email. Uh, email ada dekat bawah. Ni Telegram terus dekat link ni. So nanti saya akan bagi maklumat tu lah macam mana nak buka account, nak lupa ke dan sebagainya. <coughs> okay. Itu sahaja daripada saya. So ada apa-apa <coughs> soalan <coughs> Yang agak-agak anda tak jelas pasal trader ke pasal jenis order ke uh, Boleh lah Kita buka sesi Q&A sekejap Nak tanya kat telegram pun boleh Nak tanya dekat apa ni pun boleh Better dekat ni je lah uh, H4Huda cakap target price memang kena letak Apa <coughs> ni order Ok, takpe sekejap saya nak baca dekat chat sekejap okay. Haa ni nak buka besar lah sikit Wah ha, ada tu ni lah. Tidak pening lah nak baca kecil kan Okay baru tahu Okay Okay cik Zoymi so cakap Aku pernah tersilap nak Close jangan sell Terbaik So tertambah lot lah Haa tu kena tengok bullshit <coughs> So You silap tapi Kalau you aware Tak apa lagi Sorry eh Sekejap eh. kena minum air banyak sekarang macam-macam penyakit -macam, uh, tak lebih baik lagi ya, batuk ok uh, macam Cik Zuhimi cakap eh ok silap tu okay tak apa kalau you wear Okay lagi at least you you you, you, you tahu lah you buat silap then you just betulkan balik tapi andai kata problem ni kalau kita tak wear ah uh, itu masalah lah. lagi kita pening lah nanti bila dah, dah, dah position tu dah, dah loss banyak uh, nanti kalau kalau untung tak apa lah, kan. So ada ada lah, ada lah juga pernah buat silap tapi tahu-tahu macam eh ingatkan dah tutup sekali macam eh gerak pula dengan position kita. Lepas tu tertambah lot lah, pula kan. Untung lagi banyak kan. itu orang kata rezeki terpijak lah. <laughs> okay. Lepas tu uh, dengar tapi kadang-kadang suara dia usah sikit. Okay. <laughs> Uh, tuan term TP tu untuk take profit or target price Ah, uh, Sebenarnya boleh sama Kalau you target price is you punya take profit level lah Lepas tu kena pula TP-TP kan sama So dua-dua okey bagi saya uh, Ataupun kalau Yalah target price is your of course you punya TP kan uh, Kalau you Kalau you letak target price bukan you punya TP Dia ya, mungkin you dah trailing So tak ada masalah ha, uh, Jadi tu. kalau gap macam mana cikgu? Uh, Okay, kalau gap, <coughs> jika, ah, ha, ni lagi satu betul, bagus, <coughs> Nafa tanya. Kalau gap, ha, anda pakai stop limit ni order, ah, ha, order anda tak trigger lah. Ha. Dia gap, dia buka macam tu, then kalau kata you tak aware, loss tu akan berterusan lah. Ha. Tapi kalau you pakai stop order, bila gap dah melalui price tu, jangan dia tak gap tu dia, you, you, punya stop stop order dekat atas, tapi gap kat bawah, memang tak kena lah. Ha. Memang dia takkan tutup juga, tapi you tak stop loss, tapi gap tu berada dalam you punya within ah uh, stop loss punya ah uh, stop order punya apa nama yang anda letak tu dia akan trigger dekat harga gap open tu nanti tah ha, so jaga kalau you rasa you rasa tak comfortable you rasa dia gap semata-mata patut dia nak naik then you boleh cancel ah you punya order uh, stop loss tu masa pre open tapi better janganlah ha, kita tak tahu sebab, sebab tu kadang-kadang you nak overnight you have to fikir uh, risk apa pun kata uh, risk gap ni lah uh, so kena jaya sebab tu kalau macam cikgu Wafil dia kata uh, yalah, dia punya idea kalau you nak overnight pastikan you dah 20, 20, 20 point uh, 20 point ke 30 point uh, apa nama dah on profit so kalau gap besar pun either you just lose sikit ataupun profit you hilang je lah at least you tak loss banyak itu yang penting ok Uh, dia tak kira trigger kat stop yang awal tadi ke? Uh, apa maksud dia eh? Kalau tadi tu, stop limit order tu nanti trigger harga stop ke limit order yang kira stop loss tu? Stop limit order tu harga mana yang trigger stop loss tu? Uh, okay, macam soalan Cik Saril ni, uh, saya tak berapa jelas. Tapi rasa je mungkin apa yang dia maksudkan, uh, stop limit order tu dia trigger kat mana? Uh, dia tak trigger dekat harga stop loss. Dia trigger dekat dalam within limit yang you set. Sebab tu nama dia stop limit order. <coughs> tapi kalau stop limit order ni, you letak harga yang sama. Dia ada dua price you letak. contohnya dia tak 2,600 tapi limit dia pun 2,600. So possibility dia untuk slippage lagi tinggi lah. Pasal kalau kata price laju, dia memang langgar. Uh, ha, so at least kalau you nak pakai stop limit order sekalipun untuk stop loss pastikan ada range. Uh, biarlah lima, lima range ke ataupun lebih. Tapi better pakai je lah stop loss tu. Tak payah nak pakai stop limit tu je. Senang. Uh, sebab benda-benda yang kita tak expect kan. So at least kita kita dah tahu siap-siap kita punya uh, apa nama punya risk kita tu. So <coughs> H4 Huda cakap target price memang kena letak ke? Tak letak pun tak apa. Okay, you letak You dah ada position buy You letak stop loss At least stop loss Letak lah Sebab target price tak apa You rasa you dah comfortable Dengan profit tu You nak you nak tutup manual pun boleh You nak tutup dekat harga market Kemudian pun tak apa You rasa tiba-tiba Apa nama <coughs> Dah puas hati dengan profit you Boleh tutup dekat market Tak ada masalah Tapi pastikan stop loss tu Ada lah Sebab stop loss ni Kita nak memang nak protect capital kan <coughs> Target price tak ada tak apa. Pastikan stop loss tu memang kena ada lah. Uh, you tak ada, pastikan you punya capital besar gila lah. tu je. Uh, sebab kadang-kadang stop loss ni menjaga kita untuk disiplin. Uh, bila kita tak letak, letak ataupun letak stop loss dalam kepala otak. Orang <tuh> kata stop loss kita mindset. Letak dalam kepala je. Jadi uh, bila dia dah dekat, kita adjust lagi. dia dah dekat, kita adjust lagi. Lalas terlalu sayang nak, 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 nak cut sebab Loss tu dah terlalu besar Ni jaga Ni permainan Emosi disiplin Kita kena kawal <coughs> Pending order Dengan buy limit tu Lain ke Ah uh, Sama je Encik Aznan uh, Any order Yang uh, Kita queue Ataupun uh, Belum match Kita kira Pending order lah uh, Ataupun Kalau macam you buy limit you nak buy limit tapi harga harga memang harga tu memang harga seller. Contoh ada seller dekat harga 2,600. You nak buy limit 2,600. Ah dia tak jadi pending order ada true match ah. Ha. Uh, less kalau price tu bergerak ke atas dia dia <coughs> dia jadi queue balik lah. Pending order ni order order yang tengah queue je sebenarnya. Dia pending. Ah <coughs> uh, okey. TP dengan stop loss boleh set serentak. <coughs> Uh, you kena buka uh, Cik Gary You kena buka uh, Order apa kata, Order Order tiket Lain-lain uh, Sebab kalau you nak pakai Usaha rentak tu You kena pakai OCO order Yang I tak recommend tadi tu Sebab ada Dia simpan order dalam PC So Masalah kalau pakai OCO Nanti So better you buat dua kali je uh, Tapi uh, Lagi satu eh TP dengan stock loss anda Jangan letak dekat-dekat Terlalu dekat lah Jadi kan uh, TP 5 point Stock loss uh, 2 point Sejak lagi kan dia tak sempat nak cancel Dia kena dua-dua ha, Problem juga Unless <coughs> kalau uh, You Okay lagi satu eh uh, Contoh Itu bagus eh bila ada soalan eh. <coughs> lagi satu <coughs> Bila you nak masuk order Contoh you nak buy limit kan eh? Okay bila nak buy limit Dekat sini buy limit eh Buy limit You nak letak buy limit Okay buy limit order contoh eh Jualan eh, PL je lah susah betul dia pakai mouse ni. Ya. Okay, buy limit eh. So, you nak letak stop loss siap-siap bawah ni. Saya <coughs> so, stop. Tak ada masalah. Sebab you nak tinggal pun tak apa. Tak ada masalah. Sebab bila you kena, dia dia akan kena dia kena, kena order you dulu baru kena stop loss. So, kalau kata dia kena order you, dia turun naik, then you want profit lah. Stop loss you still dekat sini jaga. Tapi anda kata tak jadi dia nak full back dekat sini, dia jatuh lagi, dia kena stop loss juga. Lah. So you dah set lah kat sini 3% ke berapa point dan sebagainya. Uh, so tak ada masalah. Tapi kalau kata anda nak buy on breakout. Macam ni eh. Oh lebuk lah pula. Contoh anda nak buy on breakout boleh. Okay. Satu, dua, tiga buy ke apa semua. Okay nak buy breakout kat sini. So kita pakai buy stop atau buy stop limit kat sini. Uh, okay. Bila nak buy on breakout, uh, harga antara ni tau. Harga dekat sini tau. Okay, ni harga market tau. Market price. Okay, bila market price, bila anda letak siap-siap stop loss, bahaya dia satu lah. Anda pending buy dekat atas, anda punya stop loss kat bawah. Sebelum dia trigger you punya entry, dia boleh kena stop loss you dulu. So, bila dia kena stop loss you dulu, dia akan buka position sell you dulu. Yang ni automatic akan jadi stop loss. Ha, so, dia jadi dua, dua, dia lebih kurang macam kalau orang biasa forex tu, dia macam ni ha. Dia ada triangle. Okay, triangle ni, you tak tahu dia nak pecah kat mana. Atas ke, ke bawah ke, you tak tahu. So, dia letak buy stop dekat sini, dia tak say stop kat sini. Okay. So, kalau dia kena, dia break dekat sini, dia akan open position buy. Then, ni dia akan jadi stop loss dia. Ya. Tapi, kalau anda kata dia jatuh, ini akan jadi sell dia. Then, ini akan jadi stop loss dia. Dia ya. either way. So, tak ada masalah. Kalau you aware of the uh, order tu jenis macam tu yang you nak, tak ada masalah. Tapi, kalau kata anda tak aware, jangan buat macam ni lah. Ya. Sebab anda nak buka buy dulu. Tiba-tiba kan kena sell lah dah pending. Apa hal pula kan. Sebab, sebab tu, kalau kata anda nak buat order on breakout, pastikan anda Punya posisi anda punya order match dulu baru anda dah buat stop loss. Okay. Baru anda isi stop loss trade tiket yang seterusnya. Jangan. Uh, pergi hentam terus. Uh, kalau dia jauh-jauh tak apa lagi. Jadi dah lah. Apa nama buy stop tu dengan stop loss yang anda letak tu dekat. Uh, dia boleh kena lah. Okay. Saya harap uh, faham boleh faham eh order ni. Kalau buy limit tadi tak ada masalah. Sebab nak tak nak dia akan kena order dulu. Uh, okay. Kad RHB deposit boleh share ke FCPO? Okay. Cik Zul tanya kad RHB, kad dekat RHB deposit boleh share ke FCPO dan foreign features. Kad equity dalam JTrader display total equity untuk kedua-dua account. Yes. Betul tu Cik Zul. Uh, yang ni ramai tak tahu eh? Ini advantage lah satu advantage untuk uh, uh, RHB. Ramai tak tahu. Uh, saya beritahu. Uh, memang betul. As long as margin you cukup available you boleh guna untuk trade dua-dua account. Contoh ada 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 yang trade. Contoh margin tak besar so dia letak satu <coughs> satu margin ni. Eh. Siang dia trade dia trade uh, FCPO. Malam dia trade soya ke crude oil ke. As long as margin dia cukup dia boleh masuk. Ah uh, cuma nanti you akan dapat dua separate statement. Satu untuk local, satu untuk foreign. Ah uh, jangan peninglah sebab kalau kata yang ni mostly on day trade. Tapi kalau kata anda nak lebih kepada overnight, nak nak overnight juga CPU, nak juga set soya ke kurok air. Pastikan margin yang overnight ni pun cukup untuk cover. Dan margin yang untuk internet trade yang malam punya forum features pun cukup lah. Aa, and then bila anda buat macam tu, kebiasaannya kita sebagai FBR akan splitkan uh, dia punya <coughs> modal ni tadi lah. Half pergi kepada aa, statement CPU, half pergi kepada statement uh, foreign. Tapi sama je dalam JDT you akan nampak satu as long as you cukup margin untuk key in any of the following uh, order yang you nak masuk uh, atau market yang you nak masuk ataupun community yang you nak masuk boleh tak ada masalah. Uh, esok kita akan tengok kalau kata let's say you carry forward uh, overnight punya position soya ke apa tak cukup margin tu then kita akan buat transfer lah. Dia just nampak beza dekat statement je. Duit tu bertukar-tukar sikit. Uh, sebab ada satu tu memang untuk foreign ada satu tu untuk <coughs> CPO ah ha, tu je so tak payah pening memang boleh Ah ha, yang bahagian-bahagian kira kiraan statement tu semua tak payah pening sebab kita yang akan buat pagi-pagi untuk untuk tukar kalau anda kata margin yang you ni tak cukup ah ha, as long as duit tu cukup dalam tu it's okay boleh pusing-pusing saya confused term position buy sell waktu open order. <coughs> cik Dauz tanya. Kira position macam mana? Stop sell buy position mesti kena close. <coughs> macam mana ni? Uh, saya confused term position buy sell waktu open order. Kira position macam mana? Stop sell buy position mesti kena close. Saya tak faham pun nak faham soalan ni. Uh, tak apa. cik Dauz nanti... PM saya lah. Uh, okay, Cik Fian tanya boleh tak demo guna JTrader? So, untuk saya nak buy stop 2 lot pada harga berapa-berapa. Stop loss pada tapi satu untuk TP satu untuk satu lot pada 2.500. Uh, Okey, Cik Pian minta saya demo sikit, saya rasa okey. Tapi kita tak boleh masuk order lah sebab market pun tutup. Ya, masuk order pun kena pastikan apa ni juga. Tapi tak apa saya tunjuk je. Uh, contoh eh, nak buy stop 2 lot pada harga 2490. Uh, contoh harga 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 2490 <coughs> market price dia bawah daripada harga 2490. So you buat je uh, a 2 lot buy stop symbol dia okay, dua lot buy stop price You letak 2490 so you buy lah so dia akan keluar confirmation uh, buy stop FCPO December 16 2 lot 2490 confirm uh, so you confirm lah so bila you confirm order tu akan keluar dekat status ni lah dekat sini ok uh, lepas tu stop loss pula you masukkan uh, dekat 2490 ok anda kata you buka tiket lain uh, yo akan tukar kepada sell lah so letak 24 80 dia je akan jadi sell stop loss ah so order ni kalau buy stop ni kalau dah trigger then dia akan jadi stop loss lah tp pula ah buat satu tukar kepada limit 2 500 dia eh, nak tipis untuk satu lot je. Satu lagi biar mungkin open ke nak uh, nak trailing ke. Dari tipis satu saya nak trailing stop loss ke 2 pada 2495. Ah uh, tak ada masalah. Yang tu nanti. Okey. Contoh Cik Fian tanya ni tadi. Okey. You dah masuk order ni. Ah uh, you kena ingat satu bila dah tutup. Stop loss you yang dekat 2480 tu pastikan you adjust ataupun amend jadikan satu lot dulu. Lepas tu harga you kata ni nak trailing TS Uh, trailing stop kepada 2495 then you adjust juga harga kepada 2495 so pastikan lot tu pun you adjust kalau you tak adjust lot jadi satu lot you dah tutup jadi uh, kena stop loss ataupun trailing tu you adjust trailing je lot sama uh, nanti dia tutup satu dia akan buka satu lagi uh, yang ni kena main kalau kata you nak main 2-3 uh, lot nak tutup satu-satu you have to be aware dengan benda ni lah so that's why saya cakap bila kata you buat je satu order ke, dia kena je satu match apa semua, tengok position. Betul tak apa yang you nak? ah uh, so, kita praktikkan macam tu. ah uh, Trade Master Software ada chart for futures features. Okay. Uh, Trade Master Software. Trade Master Software apa dia? Eh? Uh, kalau Global J Trader ni, uh, chart untuk, chart dia kena subscribe tapi saya tak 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 sarankan untuk you subscribe lah sebab uh, 160 lepas tu chart dia agak tak best lah saya dah pernah pakai dan ada banyak salah lah dulu lah so better kalau you nak trade phone features simple je tak payah pening alah you rasa macam berat nak subscribe dekat uh, ke apa ke banyak chart percuma boleh tengok dekat investing.com contoh macam ni uh, ok So ada uh, community crude oil, October kan, uh, contoh, you tengok natural gas, ada ah uh, eh uh, bukan coupon ni coupon ni Okay so you boleh pakai ni ni real time uh, ataupun you install uh, demo account satu forex start trader ke FXEM ke you boleh pakai FXEM maksudnya agak limited kepada crude oil je kot dia tak banyak instrument insta insta forex banyak instrument Komoditi uh, yang lain even soya cocoa semua ada so ini pun kalau you nak tengok dekat investing.com Actually is a real time lah No problem Tekan jadi chat ni So you boleh pakai streaming chat Ataupun interactive chat Tapi tak salah saya Ramai yang cakap Better streaming chat <coughs> Dia akan update Dan dia real time Ah, uh, So you Boleh buka je Boleh besar kan you Boleh adjust So actually agak menarik Sebab <coughs> Banyak juga dia punya indicator Dan dia punya apa ni yang boleh just, you boleh save, you boleh login Ah, uh, you boleh simpan you punya hasil kerja. No problem. Tak ada masalah. You nak draw, you nak tarik fibonacci ke. Apa semua ada. Uh, ini kalau untuk foreign saya sarankan ada you pakai apa nama? Investing.com ataupun Instaforex ni lah. Uh, apa nama? Chat demo. Sebab dia sama je dia time. Uh, cuma perbezaan dia mungkin ada satu detik perbeza sikit lah dengan je tapi you tengok je trader lah untuk VPN tu kalau you nak pakai untuk scalping agak tak berpesuai lah tapi kalau untuk day trade ataupun position swing ke apa ke tak ada masalah pun dia beza satu routine tu tak ada benda lah okay kalau betul-betul untuk scalping so better you subscribe lah pakai next view ke ataupun kalau rasa nak pakai isi ni macam cikgu wafi pun boleh tak ada masalah gap ini memang akan ada maknanya starting trade next day tu memang takkan sama dengan previous day oh tak semestinya Encik Iznan uh, gap ni yang macam saya cakap one of the factor macam semalam isu soya bean punya price ke semua yang akan menyebabkan gap dia akan ada gap tapi tak semestinya ada tapi kebanyakannya akan ada gap lah besar kecil je lah uh, gap kecil ni common lah gap besar tu jarang-jarang tapi -jarang. uh, kebiasaannya dia sambung boleh sambung terus ya. Eh. even kalau tengah hari pun Uh, jangan lupa eh, even kalau tengah hari pun waktu dia dah tutup 12.30, dia buka balik hari pukul 3 pun kadang-kadang boleh ada gap sikit. Ha, uh, so kena jaga. Uh, saya tak clear pasal order stop loss and TP kena buat ketiga kali ke Cik Nasir tanya. Ya, betul Cik Nasir. So kalau kata anda uh, anda kena kena tanya diri anda kalau anda nak buat buy limit punya order, anda boleh letak buy, li buy limit lepas tu anda buka lagi satu take ticket, buka Uh, untuk stop loss. Ini eh, tak ada masalah anda letak stop loss siap-siap. Tapi kalau anda nak buat buy stop buy on breakout, uh, better anda tunggu position buy anda ni uh, match dulu ataupun sell anda match dulu baru anda buat stop loss dan TP. Okey. Bagaimana dengan buy stop dan TP serentak Cik Yahya bertanya. Uh, <coughs> Bagaimana dengan buy stop dan TP serentak? maksudnya maksudnya? Oh tak ada masalah kalau you kalau you nak buat buy stop buy stop order ni untuk untuk biasanya untuk buy and break out lah so you akan letak buy atas daripada market price tapi still a pending order tapi you letak terus dengan after that after you letak buy stop you letak TP terus ke atas buka satu lagi order tiket untuk letak TP itu tak ada masalah sebab kalau order you trigger dia terus naik dia kena TP Then no problem. Position tu akan tutup. <coughs> tapi pastikan stop stop loss you pun ada lah. Sebab kalau dia jatuh you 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 ada TP maknanya you limitkan you punya return tapi stop loss you tak ada you unlimited kan you punya risk ah, bahaya tu so better kita kalau tak ada saya suka lagi kalau tak ada TP ada stop loss so you protection you ada you limit kan you punya loss tapi you unlimited kan you punya uh, profit uh, so as long as dia nak jalan pun boleh jalan so kalau kata you dah rasa puati nak tutup on market pun boleh tutup dalam salah it's better uh, that way lah Encik Zuhim minta dia broker charge untuk SBO dan Kuroi yang ni boleh PM saya uh, kita tengok kalau kata uh, ada, ada trade nak trade uh, besar banyak boleh kita boleh bagi special uh, rate No problem. Encik uh, H4 Udah masa order, order type tu untuk kita set TP tulis apa? Uh, untuk set stop loss tulis apa? Uh, maksudnya apa tu ya? Masa order, order type tu untuk kita untuk kita set TP tulis apa uh, untuk set stop loss tulis apa saya tak faham saya tak clear apa beza stop dengan stop limit secara ringkas. Ah uh, okey, stop macam saya cakap uh, kita pakai untuk stop loss ya. Stop limit ni kalau kita nak pakai untuk adder entry buy on breakout. Dia type yang berbeza. So senang cakap stop untuk stop loss, stop limit ni kalau you nak pakai untuk uh, entry on breakout. Entry on breakout ni dah macam ni tau. Ah okey mudah eh Okey, dia macam ni. Uh, ni kan, kalau awak nampak kan. Okey. Ha, uh, contoh kalau dia break dekat sini, uh, kita dah pasang siap-siap buy stop limit dekat sini. So, kalau dia langgar, order tu akan trigger, you ada buy position dekat sini. Okey. Kalau stop loss, uh, you uh, you letak stop loss dekat sini. Contohnya, you buy, dia langgar dekat sini, then order you akan trigger stop dekat sini okay dia beza dia stop order ni dia jadi market order stop limit ni dia jadi limit order senang cerita if they say you ada position buy you pakai stop loss sell stop okay kalau you ada position sell you pakai stop loss buy stop okay kalau kata you nak enter untuk buy on breakout you pakai buy stop limit. Kalau kata you nak order untuk sell on breakout, you pakai order sell stop limit. Ha, dia macam tu je. Dia, dia, itulah yang saya boleh explain macam yang tadi. Beza yang lain adalah uh, stop order nak tak nak, dia boleh Ah ha, macam cik, cikgu Afi dia beritahu. Ah ha ah, ha okey mungkinlah tu. Ah yang yang itulah mungkin yang Cik Uda tanya tadi tu. Ah okey betul. <coughs> Kalau you ada position buy. Uh, so jangan, jangan salah. You you fikir macam ni je. You ada position buy, you nak tutup, you mesti kena sell. So you punya stop loss tu akan jadi sell stop. Kalau you ada position sell, you mesti kena, bila you nak tutup, you kena of course you kena buy kan. So you you punya stop loss tu akan jadi buy stop ataupun you punya TP akan jadi buy limit itu je simple bila bila you ada position buy you kena you punya TP ataupun you punya stop loss akan jadi sell stop ataupun sell limit atau <coughs> itu je macam tu je tak tak susah uh, okey fian cakap boleh tak demo di trader tadi nak clear position pada market price macam mana Uh, bu bukan nak clear position maknanya nak go to market eh maksud maksudnya nak go to market ke uh, pian maknanya tak apa saya beri, saya tunjuk dua-dua eh -dua. <tongan> <tongan> Uh, okay, uh, kalau kata anda nak, nak cancel, uh, contoh nak instant cut loss atau instant take profit. Oh, okay, uh, order ada eh, kat sini eh. Contoh eh, order yang dah masuk tadi, ada kat sini lah. Jangan ada type semua dan sebagainya. Dia X ni pun ada. Ini kalau anda nak, nak cancel instant. X dia and then confirm. Ini M ni pun ada. M ni maksudnya market. So, bila anda klik M, dia akan tanya you, are you sure you want to go to market? So, bila you klik yes je, Stock loss you akan terus tutup dekat market. Ataupun, you punya TP yang you queue tu tadi akan terus go to market. Akan terus tutup lah. so, order yang tadi tu dia terus akan cancel. so, you punya stop loss tu tadi dia akan cancel. Automatik. Lepas tu, dia akan ada satu order market. so, you tak payah nak kick in-kick in lagi. Dua, tiga kali. Macam tu je ah uh, kalau kalau you dah ready nanti you boleh you boleh try ah, you boleh nampak ah. Dia punya best lah sebenarnya pakai ni ni senaya. Saya saya suka. Go to market ni saya selalu pakai. ah uh, senang. Rasa apa ni je terus tekan tu Tak payah nak key, in lagi kan. Itu instant yang cepat lah. Sebab yeah. apa lagi satu, kadang-kadang bila you tak pakai go to market, you nak key in satu lagi order. You buka tiket yang baru. Boleh lah, you key in uh, TP ataupun nak adjust ke nak ya nanti. Bila dah masuk order tu, you kena cancel kan yang ni lagi. Uh, so, better dia terus go to market yang ni kalau dia nak tutup dekat market. Yang ada, yang sedia ada tu, dia akan automatic cancel. Dia akan ada dua. Yang you go to market tu, dia akan keluar kat sini. Okay. Yang dah complete punya order. Okay, tu je. Saya harap jelas lah tu. Faham. Okey eh. Semua ada apa-apa? Ada tak lagi soalan? Apa-apa? Ke? Okey. Uh, Dah 2 jam kak. 11 suku. Okey. Tadi start pun dalam 9, 10 minit. Sekarang 11, 15 minit. 2 jam, 5 minit. So, saya rasa... Uh, kalau ada lagi soalan, Cuba listkan, uh, tanya dalam telegram uh, Saya dah free sikit nanti ke uh, Ada masa, saya akan cuba balas dan reply Dan kalau kata tak faham juga, mungkin saya akan buat satu Video yang simple lagi lah Dalam beberapa minit je untuk explain macam mana-macam mana Okay, boleh? Alright So Kita, rasanya kita end kan lah kita punya webinar kita. <tuh> Okey. Saya saya cukup sekakat tu, saya berundur diri dulu. Segala yang uh, buruk ke tersalah cakap ke ada salah penyampaian, kurang pemahaman uh, saya minta maaf. Uh, kalau kata ada cara penyampaian tak berapa nak jelas ke apa semua mungkin boleh beritahu saya akan improve lagi in futures so itu saja uh, harap apa yang anda dapat hari ini anda boleh simpan ilmu di dalam dada uh, dan mungkin apa yang anda tahu hari ini kalau ada kawan-kawan anda yang kat luar sana juga yang trade tak jelas anda mungkin dah boleh explain juga dekat dia uh, Uh, supaya sama-sama faham jenis-jenis order ni kadang-kadang tak faham boleh menyebabkan kita loss. So sama-sama uh, kita sharing-sharinglah. Okey. Ah uh, tu saja. Selamat malam. Jumpa lagi nanti. So mungkin minggu depan cikgu Afi pula yang akan buat webinar tapi tak tahulah kadang-kadang dia sembahilah macam dia cakap setiap malam. Kalau dia rasa uh, free ke lapangan, ada benda nak share, dia akan buat webinar. You go to meeting lah. Uh. You stand by lah. Adalah banyak ilmu yang dia nak share tu nanti. Alright. Uh, terima kasih semua. Selamat malam. Jumpa lagi. Assalamualaikum.